Ini cerita. Yo, what up people? Assalamualaikum. This is Ricardo. This is Kenny. Dan saya Faizal. Kami dari Lagu Dari Langit Podcast yang pertama di Kota Marudu dan trending di Sabah. Iya, bukan di Sabah saja. Oh, semen. Thailand. Dan New bertemu culture, kita di season yang baru. Season 4 episode 1 satu. guys. Di segmen ini Cerita Dapur Net. Sebelum kita mula, saya ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri. Selamat datang ke podcast kami yang pre-record ni. Kita cuba berhabis tadi sebenarnya. Hampir 2 jam guys. Hampir 2 jam. Almost 2 hours kami try untuk live, tapi masalah network kita di Kota Marudu ni yang menyebabkan dia Kecundang. Akhirnya. Akhirnya. Untuk makluman semua, hari ini kita pakai baju raya, bertemakan raya segala-galaannya. Iya. Kita ada kuih raya. Tadi kita sudah makan juga dengan SOP yang kita follow tadi. Dan Faizal pun sudah kena vaksin dan kami akan kena vaksin soon. Pendaftaran dan semua kita penjarakan pun kita jaga dari tadi. Betul. Kita bertemu di season yang terbaru ni dengan nafas baru tapi network lama. Network tetap yang What sama. the heck, man? Digi dan Silkom sudah merge tapi masih lagi slow. Yes man. jadi no. Yes usually tidak pernah menggagalkan kita, tapi ini kali Ya, yes macam no kan? Nampaknya No. dia sudah. Dia terkejut sebenarnya. Tapi tadi kita juga announce total lockdown. Oh ya, dia man. pun terkejut. Terkejut semua lain di sini. Terus dia jadi Terkesima. Ah. Anyway, lama kita tidak podcast ni. Saya rasa let's kita podcast macam awal minggu pertama kita puasa kan. Puasa ya awal Nah, minggu itu pertama. dan sampailah raya ni. Sebulan lah. Sebulan jugalah. Macam setahun rasanya. Ya. Jam sebulan seminggu gitulah. Ya, setting tu mungkin kita sudah biasa, cara kita tu kita biasa, tapi itu lain lah, kita dah biasa lah begini. Setting sudah cun, tapi lain tidak cun. Ya. Oh, Lain, so lain. Siapa mau kasih salah kalau begini, Zal? kita kasih salah itu line 7. Bukan 7-Eleven. Actually kita perlu salahkan pencawang yang kurang di Kota Marudu ini. Kita perlu tambahan banyak nih. Di zaman sekarang ni, muda-muda di Kota Marudu ni, diorang mungkin kelebihan diorang lebih kepada yang menggunakan internet. Kena lagi sekarang ni sambung lagi total lockdown. So Kan? kami sebagai guru yang cemerlang ni perlu Dan juga rakyat yang marhain Yes. perlu apa? menggunakan sepenuhnya Ya, sepenuhnya network ini. networking yang Ya, dah. betul. Ya. Untuk PDPR. Ya. Kalau begini, kalau tiba-tiba orang bilang airdrop ke tu? Ya. Kau airdrop saja, sekali kau tengok kau sudah mati kena timbak. Apa kau lagging di beberapa saat kena timbak di PUBG. Okey, kita akan cerita info semasa, tapi kita sebelum kita start info semasa, kita mau cerita juga tajuk kita pada hari ini, Ken. What is our title today, Ken? Today our title is San Pedro Prison. Ya. San itu Pedro dia, San Prison. Dan sewaktu dengannya. Kita pilih yang lain-lain sikit kalau kita punya kita punya subjek ni. Dan sangat menarik sebenarnya sebab lama sudah kita berminat tentang heist ataupun yang prison break ni kan. Kita minum prison tapi kami tidak mau masuk sana lah. Kami tidak mau, tapi kita sebenarnya sudah kena prison tau. Kita kena lock. Bermula betul, 1 Jun kita kena lockdown. 1 Jun kita akan start balik. Prison di rumah. Terutama pada yang belum ada vaksin lah kan. Dah. Betul-betul Shit, sudah man. vaksin. Okey, saya akan start dengan beberapa info yang saya simpan yang beberapa lama ni saya sebut ya semua mana yang kita dapatkan. Okey. Ada juga timing yang kita mau apa. Okey. Di Mexico City Metro, dong punya ni substation dorang lah ni kan. Dia terlalu, walaupun dalam keadaan pandemik dia masih digunakan secara secara maksimumnya. Banyak orang lah itu. Sebab dia paling cepat dan murah untuk pergi ke mana-mana. Okey. Dan dengan population di Mexico City tu 20 juta. Di bandar Mexico City saja 20 juta. Baru bandar dia lah kan. Dan dia transport dalam satu hari. Dia ini metro station. Dia punya LRT, dia punya sort of dia punya ni kan. Commuter dia ni lah kan. 5 million satu hari. Orang. Wow, making money oh. Wih, itu yang aku terfikir. Kan? Itu dia di cerita di Mexico City. Seterusnya saya mau cerita. Ini kamu jangan ketawa. Lelaki, dia punya headline lelaki nyaris maut percaya Tuhan beri Lamborghini jika berpuasa 40 hari tanpa henti. What? Wah. Kesian dia ni, mau betul yang begini tu. Ada dia punya kan, ada sekelompok orang ni percaya dengan melakukan ritual keagamaan kepercayaan sudah cukup untuk dapat yang sesuatu yang diinginkan. Okey, seorang pemimpin muda gereja Risen Saints ataupun Risen Saints ni telah bersembunyi di satu kawasan pergunungan dan melengkapkan 40 malam kerana dia percaya Tuhan akan berikan dia Lamborghini. So finally dia dapat? Oh tidak. Dan kalau kamu mau tahu, dia merupakan
kereta idaman bukan dia punya pun. Ah. Teman wanitanya dia bilang. Wah, dia What? ada sen boleh ada teman wanita kan. Oh. Tapi dia telah diselamatkan oleh satu lelaki yang berumur 30 tahun sebab dia sangat lemah sudah. Orang heran sudah kenapa dia terlampau lama. Dia punya puasa 40 hari 40 malam ni tiada makan tiada minum, geng. Maksudnya dia tidak berbuka lah, no iftar lah. Tiada sungkai. Ya ampun. So dorang buatlah kutipan di gereja sana sebab kesian dia. Orang buatlah kutipan. Dapatlah beli. Dapatlah dia $37. Oh. Dia boleh beli remote tu kan? $37. Sebab bantuan untuk pergi hospital apa semua itu saja dia dapat. Oh, saya pikir So- dia beli yang kereta mainan tu. Stiker. Percayalah kamu dengan benda-benda begini ya. Okey, baru-baru ini kalau kamu kalau kamu teringat 3 days ago BTS punya meal sudah keluar di McDonald. Aku rasa tu sangat-sangat scam lah tu orang. Ini sangat-sangat making money lah McDonald kan saya rasa. Dan BTS lah making money juga sebab dia menjadi ambassador, tapi dia punya makanan sama saja Zal. Sama ya, kopi goreng sendiri pun boleh. Kau beli Sama. sos tu, kau beli ni. Begini sih, kau pergi sana saya mau McDonald yang bukan BTS. Itu je lah. Tapi because of itu orang dah dapat justru ambil itu sebab orang berbaris panjang luar semua tanpa mengira tentang SOP sudah. They don't care sudah. Nah. Sebab mau dapat itu dan Tapi macam mau beli. tapi okey, kalau kau mau beli kau beli yang ini. Sebab dia orang kasih keluar semalam koleksi McDonald X BTS edisi terhad dia bilang. Macam satu dia punya robe dia tu, baju yang tidur tu. What? Okay. Satu tu t-shirt dan juga dia punya bag macam pouch bag. BTS okay. McDonald X McDonald. Okay. XX. Army. Okey, ada satu cerita menarik saya ada tengok baru-baru ni kan. Ketua kampung pun kena maki di Banting ni ya. Dia ni polis tahan ada 20 individu termasuk 14, ada satu budak ni 14 tahun. Dia menunggang motor bising orang kampung dia nak dia merempit di kampung. Tapi dia tak mau bagi tanggung jawab. Dia teriak-teriak apa? Dia kasih teriak bagi ngama satu. Ketua kampung ada sana, ketua kampung cuba macam mau kasih sabar. Sabarlah kan yang Kasih sabar satu kedua dia bilang biarlah saya atur semua orang kampung. Dia bilang dia kira mau selamat lah budak tu. Kalau gitu betul, tapi dia nak mau dia ludah lipu dia macam dia mengamuk lah bah. Apa kacau-kacau ni apa semua dia bilang dia begini. bersikap kurang ajar lah. Kena angkut dia, bukan lagi kena angkut, kena suruh dia punya motor sampai di balai, sampai dia di balai, dia punya ketua polis tu turun bawah. Siapa yang kurang ajar tadi? Siapa yang kurang ajar tadi? Dia bilang, tapi dia tak sampai tangan lah sebab kena rakam kan. Engkau kurang ajar, engkau yang kurang ajar, ha? Kenapa mula engkau kurang ajar? Tak, saya sebenarnya saya nak ambil barang saya. Barang apa? Barang tak boleh cakap elok-elok ke? Menangis bro, macam mau terkencing bro. Hilang something dia, hilang something dia. Ketua balai apa itu turun. Kalau ada bagus lain, kita try kasih play sikit. Mana yang kau ajar tadi? Mana? Mari turun jumpa aku sini. Mana tu? Mana sini? Kau masa kau ajar sangat? Mati kau. Dah gangster. Kau usah melawan. Kecut telur dia. Okey, ini pun viral lah. Durian kimchi, alamak. What the heck? What happened, man? Yang terbaru sekarang ini tidak jaga sensitivity lah, kan Zal? Alah, kenapa baju dari alas meja lah dia cakap. Itu duit sepatutnya simpan di bank dia bilang tu. Lah, ini dari tabung. Aduh. It's like this kan, dia kalau menghina baju tradisi Sarawak, Iban. Dia tengah pakai juga sebenarnya, tapi dalam keadaan tu dia vlogging lah juga. So dia cakap, alah ini baju ni kain kotor, dia bilang yang ini duit ni. Dan dengan itu dorang minta maaf lah, minta maaf begini-begini, kami tidak menjaga sensitivity. Dan seperti biasa tiada mau terima. warga Bawang ni pun habis. Memang kecam habis-habisan Okey lah lah. dong kecam, tapi yang tidak besus apa yang anak dalam kandungan tu itu terlampau lah. Itu mudah-mudahan mati lah dia dalam kandungan tu. Terlampau lah. Dua-dua lah. Yang kick lagi orang Iban sendiri sudah settle down. Tapi orang netizen. Kena kau si tahu sensitif benda tu. Tapi ngam lah. Pandai kau kelakas kau. Rasalah kan. Tapi inilah kalau selebriti ni kan, orang bilang golongan kayangan ni. Berpada-pada lah singkat Zal. Kena sensitif lah kan. Padahal Satu hari nanti kamu ni akan jadi orang kayangan podcast. Okey, ada ni satu story ni si Heliza Helmi. Asia Tony dicari oleh Kementerian Luar lah.
Aisyah tu. Sebab dia orang kasih keluar di Instagram dia orang kat mana ni yang saya terbaca ni. Dia orang bilang Dr. Nur sudah kena tangkap oleh Israel di sanalah. Iya, ada saya dengar bro. So dia orang kasih tahu lah, doakan. Lepas tu ada lagi snap screen daripada tu yang Dia punya- kumpulan sana, dia punya doktor, dia punya majikan sana, Ya. yang dia orang ni tengah dia kena tangkap saya sihat juga tapi saya kurang makan gini-gini kena pukul gini-gini lah dia cakap. Yep. Tapi dalam laporan dia orang tiada bernama Nur yang pergi apa ni, apa dia orang bekerja sana ni secara Pergi sukarelawan. Gaza. Sukarelawan di sana di Ya. Israel di sana. Di Gaza. Di Gaza. So Ah. so dia orang tengah cari lah mungkin panggilan ke apa, tapi Dr. Nur lah. So dia macam kecoh lah, maksud dia itu sudah melebihi tu kalau kau tangkap orang kat Malaysia. Di sana maksud dia kita special forces kita macam mana? Boleh begitu. So kita terpaksa podcast sana nih. Ya, memang. Kalau dia orang bagi peluang kita bayar semua, okay, on. Don't Tapi worry. kamu kena vaksin lo. Shit man, mentang-mentang dia sudah. Wakil lah. Matai. Okay. Beberapa benda lagi. Okay, ada satu budak ni. Dia ni 9 tahun punya budak ni. Dia ikut itu race lah, lari kan. Oh. So dia ni dia baru 9 tahun tapi dia ikut yang 5K lah, 5km run lah. Marathon. Jauh 5 tu. kilo lah. Jauh juga. Jauh. So dia ikut 5km run, dia lari. Dia habis je di ujung. Dia menang yang 10km. Wah. Dia menang. Dia sampai ke Allah, aku lah paling last sampai ni dia bilang. Aku lah paling last dia bilang. Sekali dia sampaikan, tapi dia perasan lah kenapa macam jauh sangat. Jauh Selalu betul. aku latihan tiap hari tidak begini dia bilang. Rupanya dia miss junction yang 5km. Dia terpergi 10km je junction. Lepas tu dia first lagi. Dia first lagi. Wow. Wow. Budak berapa tahun? 9 tahun. Tapi I don't know apa dia menang lah, tapi that's the story lah. Wow. Mantap lah bro. Mantap kan? Mantap Sangat loh. Mantap. Okey, takziah kepada keluarga-keluarga yang berada di Beaufort, tapi dong suruh balik sudah berhenti hujan sudah. Yeah. Macam Beaufort beberapa minggu ni agak naik juga, ada kes Macam-macam kes. lah. Saya malas mau sebut lah. Abu Sayyaf pun betul. Kira top 1 trending lah di sana. Trending lah. Beaufort Trending sekarang. lah. Daerah Beaufort. Ya. Daerahku. Ya, daerah kini ya. Macam-macam lah. Harap-harap aman lah Beaufort. Betul. Iya, tu aman. Malaysia akan main sebentar lagi. Malaysia akan main sebentar lagi 12 Sekejap malam lagi, ni 12 menit. menentang Bahrain. Kita Dan tengok. jangkaan anda? Saya rasa Malaysia akan menang. Malaysia akan menang tipis lah, tapi akan menang. Saya rasa Malaysia kalah 2-0. 2-0 ah. Okey. Logik lah, logik. Logik. Okey. By logik mungkin juga. Tapi kalau saya memanglah kita orang di Malaysia mesti mau Malaysia menang. Macam MU juga hari tu final. Saya bilang mau menang. Sampai biru saya di luar, kami masih Adam. Gini suatu mata. Lasa sekali. Tapi boleh buatlah keeper yang tendang. Terimalah. Kalau menang tu di bola sepak adalah biasa. Jangan pergi page dia orang. Jangan kecam. Dah ya. Selama ni dia buat selama ni dia berhabis save semua nak kena puji. Sekali dia salah tendang kau kena hantam kan. Come on lah guys. Recently pesawat pengintip ujian Israel dia bilang rentas ruang udara Malaysia. Iya. Apa kamu punya penilaian terhadap itu? Tengok netizen dong marah kan orang Malaysia truk-truk. Tapi saya rasa lah kan dalam diam orang bagian pertahanan ni dong Tahu dong perhati ya benda tu sebenarnya. Kalau dong mau bagi down tu anytime pesawat anytime, tapi ya dia akan melibatkan banyak macam banyak itu. Banyak kok diplomasi. Orang tidak tahu, so dong tenang. Dong kena tahu kita punya pertahanan ni antara yang terbaik di dunia. Dan one thing Tahu. siapa sejak rentas di ruang udara kita mesti minta kebenaran. Kau gila sedangkan kapal kita sendiri pun mau parking lagi tu. Mau landing mana-mana pun, macam contoh lah kita dari Sandakan pergi KK. Dorang mesti report kami akan landing begini pada gini. Dorang dah report pun kau mesti minta kebenaran bah. Jadi bila dorang dah akan rentas, kalau dorang minta kebenaran maksud dia tentera kita ada bagi kebenaran lah probably. Gitu Sebab dorang mau pergi Singapura kan. Tapi kalau dong buat macam-macam aku rasa lama sudah tuh. Lama Ke sudah syurga. tuh, hancur tuh. Hancur. Betul. Malaysia bukan kaling-kaling ya. Jangan main-main dengan kami ya. Koyak kau, koyak. Besok second thing. Besok saya akan pergi besok. Oh, second thing jadi first thing apa? First thing breakfast lah. Well, kita punya Tan Sri kan dia ni ya? Dia sudah Tan Sri kan ya? YB Tajuddin. Tapi dia cakap tidak apa, aku tidak masih lagi MP dia bilang. Ya betul. Okey, beginilah cara kalau kita tengok cara bercakap memanglah sangat Memang sangat bersambal lah. lewa bukan sambil. Dia sangat sambil lewa dan ya okey dia tahu dia mungkin kurang sensitif, tapi bagi saya dia orang ni kan orang UMNO tegar. Dan
kalau kamu remember zaman kita punya mana dulu Najib, semua mostly yang umur-umur dia yang jawab-jawab gini kan cara dong jawab. Memang macam Iya, itu. semua yang macam tidak terpelajar. Iya, macam yang tidak belajar dan macam yang okey kita pergi sangat angkuh lah cara menjawab. Memang juga. old OGs lah. Bukan second bukan first thing tomorrow. I will go. Kau pergi first thing lagi tomorrow. Kau pergilah time tu terus kan? Pergilah. And dia before that previously dia ada pakai satu pelitup muka bah. Terbalik. Ini LG punya pelitup muka ni harga dia 1,699. Dia memang nampak macam terbalik, sebenarnya tidak. Tidak. Bukan kan? Dia Ya. memang macam gini Iya, kan? dia memang macam gitu pattern dia. Dia memang pattern dia begini dan ini Ya. adalah LG Air purifier yang mask purifier. So harga dia 1,600. 1,700 lah kalau total, RM1 lagi 1,700. Ringgit lagi. And yet dia bilang dapat prasarana bagi 1,000, tapi dia punya pelitup sendiri pun sudah 1,700. So kena kecam lagi. Kecam lagi sana. Ya. Mayat COVID di India sekarang dorong buang-buang sudah di Sungai Ya. Gangga. Alamak. Bertaburan ay. je. Bertaburan sudah berburukan sudah dan ini sungai dorang ni adalah sungai yang holy, paling holy river kan? Dorang Ya. panggil holy river. Apa tu Sungai Ganges? Ganges. So Sungai Gangga. Cantik, Angga Chandra. So the Ganges River ni adalah paling holy di mana dorang memuja begini semua di situlah. Mandi pun sana. Mandi pun sana. Orang buang habuk mayat pun sana juga. Ya. Hmm. Buang Orang berak pun sana juga. So, apa yang holy-nya? itu persoalan yang perlu mereka jawab. Tapi kalau kamu tengok mayat-mayat dia, aduh. So kalau kamu minum air dari sana nanti. Air badi jo. Diorang sudah tidak dapat bayar mahal untuk mau sana kos dia mau bayar Hidup pun bakar. susah, mati pun susah, mah. Iya, macam Hidup mana? pun susah, mati pun susah. Mati pun susah. Kita pergi Malaysia. Kalau saya rasa dorang punya masalah ni satu Zal. Dorang terlampau tengok cerita Tamil begini. Bodoh. Okay, don't make fun of it. Apapun, takziah lah, takziah. Okay. Beberapa benda lagi kita habiskan sudah banyak sisipannya. Okay, ini yang berlaku di Indonesia. Penduduk gempar orang minyak ketuk pintu dia bilang di Jakarta. So ada rakaman CCTV lah. So memang betul orang minyak lah. Let me ada sikit kasih di info sikit. Dorang di sana panggil kon di kampung desa Sendang Rejo ni Langkat di Sumatera. Berlaku di sana pukul 3.41 petang. Oh, petang Petang. Wow, legend. So dorang ni konon dorang bilang ada satu mitos hantu yang digelar sana dipanggil kolor ijo. Kalau hijau. Kolor ijo dong. Oh, deh. Ya, jadi ini kalau dalam ikut dorang punya mitos, dia ni bertelanjang, gelap dan mencari anak-anak dara konon lah. So lolau dia gantung-gantung goyang-goyang. Kampeng-kempeng. Jadi kalau ikut daripada saya susah mau cakap lah dia saya rasa macam sedikit lucu lah, kamu tengok sendiri lah. Itu bukan orang minyak tuh, woy. Ini psikopat nih. Apa rambut dia ke tuping tu? Dia ikat tu t-shirt di kepala dia. Ini bukan kolor hijau, ini apa? Ini kurang ajo. Cara jalan menadu. Oh man. Aduh, saya pikir Kenny tadi. Oh, shit. Sial. I mean, tolonglah. Aduh. Case varian in India sudah sampai di Labuan. Saya pun agak sedikit skeptical kita punya lockdown yang PKP kita ini. Memang betul ada international masuk tapi sangat limited dan sangat berjaga-jaga. Dan perlu 14 hari apa semua kan kalau masuk. Betul. So macam mana ni boleh masuk di pergi India ni? Enggak lah. Pergi India, pergi Labuan. Mungkin aku mau lalu Starhard trading nih. Last but not least lah. Okay guys dia tengok kau tu okay. Nanti kami beli lagi. Kami bukan orang sini ya. Pasal ini kan very in India tuh kan. Next episode kita akan panggil Starhard trading lah biar dia kupas sedikit. Bro, kau suruh dia kupas. Kalau dia nampak limau, dia bawang. dia kupas tu limau, dia kupas tu bawang. Okey. Apa ni? Ini asam? last lah. Kereta Okay, meletup. Kamu tahu kereta meletup baru tu? Ada. Oh man, ini kan dia punya spekulasi begini sebab Ada yang cakap dia tengah merokok. ada Oh. tengah merokok, so ada asap keluar. Kedua, Dia tengah vape. kena petir. Ketiga, ini paling tepat lah saya rasa sebab bertaburan tu kulit-kulit mercun. Okay. Aku rasa mercun lah. Mercun. Aku pun sebab dia punya hancur bukan dia macam kau kena bazooka mana.
Dia hancur It doesn't bukan kepalang. ya bukan kepalang. Macam kena IED je ni. Ya. Ya. Sebabkan takziah kepada keluarga lah. Takziah kepada kesian keluarga. lah. Ya kesian. Memang kesian dekat-dekat raya lagi tu. Bukan masa raya betul kan? Masa Masa raya raya, kan? masa raya. Macam sebelum raya, macam malam sebelum raya, something like that lah. So dia begini cerita dia. Orang nampak dia basah, which is saya rasa betul juga. Mungkin dia merokok. Kedua, yang kena petir itu tidak logik lah. Karena petir tidak sampai begini. Tidak. Tapi saya rasa mungkin dia orang mau berniaga. Mungkin kan itu mercun. Memang dia menjual lah mungkin maybe lah. Last pasal mercun ni ada cerita kau tahu kan? Dia orang ada budak ni meletup tangan dia, tinggal begini lagi tangan dia. Iya, habis dia semua. Aku dah nampak tuh. Zal, begini pun tak boleh Zal. Nggak boleh. Terpaksa begini Zal. Sebab dia ambil itu kau, dia buka tu. Zal, itu kalau kau menjaringkan gol kau boleh buat gitu Zal. Okey. Ini kan kita mau cakap takziah juga lah, tapi at the same time Zal, terus tak ingat tuh. Terus Paparoja. bukan. Terus aku ingat budak 69. Oh 16 Yang ya. dia slow. TikTok yang Zal. famous. Zal begini, ini cerita dia begini kita kau baca cerita. Alright. Kamu tahu yang mercun bulat tu ke? Apa dia panggil mercun? Mercun katak betul. Mercun katak lah libur gitu kan. Dia buka isi dia. Dia buka banyak-banyak, dia kumpul belerang di dalam tu kan. Oh, dia kasih compact. Dia kasih compact, dia kasih masuk. Kau tahu di mana? Di botol vape. Dia lepas tu dia buat lubang, dia buat satu sumbu atau dari apa punya sumbu. Dia baru begini belum sempat bom. Astagfirullahalazim. Dek sekarang ya memang kesian lah sama kau, tapi coba kau. Tapi sebenarnya kan every year kan Ada. masa. Pasti ada punya ni betul-betul. Tapi dalam yang belajar. saya ada macam sedikit lah, sebab dia tinggal yang ini sama ini bah. So kalau macam Zal, macam kalau dia sudah besar nanti kalau sudah baik semua kan. Kalau macam kalau ada apa-apa kalau dia nampak macam kan. Terus kalau dia macam orang perasan kan, hello yo, what's up? Ya. Kenapa? Kau boleh macam cover lah berlakon sikit begitu kan. Boleh tak Zal? Dia kena selalu menjadikan gol lah. 3D itu lah. Nah, gini kan terus dia stuck. Zal. Oh Zal, itu 3D tu aku nak terfikir lah. Betul juga lah Zal. Tapi pastikan warna tu sama lah kan. Sebab macam kes yang nanti macam kes yang tendon putus tu, yang bulu pergi atas. Sekali tumbuh tu bulu kan. Okay, don't go there. Alright guys, itu saja kita punya info semasa, banyak lagi sebenarnya. Nanti kita kasih selit-selit lah sekali-sekala di mana-mana. Kita akan pergi kita punya subjek yang pertama. Bukan subjek sebenarnya, lebih kepada ucapan sebenarnya. Ataupun subjek pertama kita adalah Raya PKP ini tahun. Kita mula daripada Faizal. Zal, macam mana Raya PKP ini tahun Zal? Alhamdulillah Raya PKP ini mantul. Macam tahun lepas juga. Okay. Tahun lepas kita PKP. Sama ya. Sama ya sebenarnya. Sama je di rumah. Tidak berkunjung kanjang kan? Ada berapa perkataan berkunjung kanjang? Ada nih tahun ada sudah. Sebab dia 3.0 sudah okey. Ya, so sedih je lah. Tiada kita dapat buat yang macam menziarah kubur ramai-ramai itu. Betul. So family by family ya lah pergi. Lepas itu ialah kalau tiada ya, tapi tetap gembira. Tetap gembira. Iya. Okey. So kalau dari segi yang kau pernah nampak di social media yang kau nampak di seluruh Malaysia, apa kau punya pendapat dorong, apa yang dorong buat sambutan PKP Raya ni? Adakah masih melanggar kah, ataupun dorong buat sendiri-sendiri kah, ataupun ada yang menarik Ada perhatian? juga yang jajal lah. Ya. Kan? Terutama nih kan yang dia merentas berapa ratus kilometer tu kan, sampai dia bawa penyakit tu kan, COVID. Ada kan tu? Ada. Ada di mana tuh? Di Sabah, dalam Sabah ya. juga kan. Ya. Nah, tidak mau cakap Sama daerah mana lah. satu hal lagi lah, bila kita sudah tahu yang ini PKP kena jaga jarak semua kan. Kalaupun contohnya ada family yang anulah dia ada peluang lah berjumpa kan, janganlah kita tunjuk-tunjuk lah di media sosial. Ya. Ini aku tengok rezeki dia orang dapat satu keluarga kan. Ya. So janganlah simpanlah jangan. sendiri. Nanti orang lain tuh sakit lah hati kan, dong tidak dapat. Dorong kasih yang viral. Nah. Viral report. Terutama golongan-golongan yang menganggap diri dong kayangan. Siapa pun tidak tahu kenapa dong digelar kayangan. Si tempiling tuh dong kayangan. Orang-orang kayangan ini selalunya sebab dia sudah macam di surga di bumi ini, tapi Ya betul. tapi payah dong ni mau masuk surga yang sebenar. They have everything lah. Tiba-tiba aku judge pula, minta maaf main-main saja. Okey. Well, dorong sebenarnya apabila kau digelar retis, orang bilang. Ya, artis. Ataupun yang terkenal, Atau influencer lah, ataupun semua selebriti kan. lah. Celeb kan. Itu dipanggil kayangan lah. Dorong pun Yang pastinya dong bukan dipanggil celebration lah kan.
Patutlah dia buat celebration. Tapi bukan celebration lah kalau dapat 50K karena suruh bayar kan. Itulah. Talking about dan tiba-tiba nilai pindah pergi sekarang Seremban ini langsung pergi Selangor. Sampai Betul Jabatan kah? Hukum dan Tanah pun melibatkan diri. Ini so Nelopa punya pasal kan? Bukan Nelopa, Nelopa. Ini bukan pasal dia, ini pasal kapet. Nilai 3, nilai 1, 2, 3 memang berada di Seremban. Dan Seremban ni negeri Nogoi 9 kan? Iya, itu kawasan Nogoi N9. What is happening in Malaysia lah? What is on the news today? Bang bang. Why is it like that? Bang bang bang. Caprice. Alright, Ken kau pula Ken PKP raya ni tahun? Apa yang saya buat Saya lupa ingat tu. Kau di kampung sebenarnya, okay? Oh ya, saya balik kan. Kau balik. Saya balik Because kau ada interview, kau balik Beaufort because kau ada interview pula, kau Oh ada iya, saya ada appointment pula appointment. tu. Kalau tidak kau tidak dapat balik pun Ya, kan. betul juga. Ya, appointment check Untuk Argentina kah? Interview Jet Club kah? Oh bukan. Nah, cek apa tu? Apa ni? General review. General review lah, So, Hospital dapatlah Beaufort. balik. Okay. Dapat spend dengan family lah. So apa yang kau nampak trending during that time? Ada kau nampak macam mana Malaysia ni sambut PKP raya? Tiada macam senyap saya tengok. Okay. Mungkin dia orang berada Beside di itu rumah lah. kayangan-kayangan lah. Beside kayangan-kayangan tu, dia orang Alright, memang alright, di rumah lah. Saya tengok macam ikut SOP juga. Okay. Sebab banyak juga saya tengok peronda-peronda jalan-jalan, tengok. Macam Terkawal, terkawal lah kan. Terkawal lah. Macam saya tengok jiran sebelah rumah, okey juga. Yang di jiran-jiran di belakang rumah saya semua Muslim kan juga. Saya rasa lah, bagi saya pula PKP ni tahun okey meriah apa semua. Memang ada yang tidak dapat balik, yang macam tahun lalu pun Johan kira mau balik raya, dia tidak dapat balik daripada Jepun. Dan ni tahun lagi lah kan. So family saya pun sebelum puasa tu ada keluarga, ada saya punya akik meninggal. So diorang pun tersempat balik lah. Tapi during puasa pula tu, beberapa hari sebelum raya sebenarnya. Dan sempat balik, tapi raya pasal ke pemergiannya datuk saya lah, bukan pasal bom raya. Sebab diorang dapat beraya pun sini, diorang balik juga. So sempatlah terbuka puasa sama-sama. But then sambutan macam Faizal cakap lah, meriah begitu-begitu. Rumah sini pergi rumah sebelah, yang keluarga juga di-beradik, begitu je lah. Tiada kampung Tiada sebelah pun. pun tiada. Situ je. Yang sekampung pun tidak tidak. kunjung-kunjung. Sama-sama risau ya. Satu risau sama kita respect itu keputusan. Ya, betul. Siapa yang ada respect tu? Itulah. Kan? Kita follow lah. Kalau semua kita mau tidak mau kan, tidak mau terperap dalam rumah. Dan kelas terbaru nak mau? Tidak mau. Betul. Dan saya dapat tengok meriahnya video Faizal. Wow. Kan? Meriah dan romantik. Wow. Bersemut, ya, Jo. Wow. Diabetes. Coy. Sweet lah. Oh, sweet, okay. Sweet lah. Sweet lah. No diabetes. No diabetes. No. No potong-potong ah. No. Shit. Well, okay. Tapi romantik lah Zal. Meaning to say ada masa kita mau berkreatif buat video apa semua kan? Yeah, Which is betul. okay lah. Kalau biasa-biasa mana terbuat tu. Kalau yang open tapi PKP adalah boleh buat lah. Make use lah masa kan. Tanya. Betul sendiri-sendiri lah kan. Yeah. Okay, kita pergi subjek kita kedua. Ucapan daripada podcaster. Kita mulai dari Kenny lah. Kenny boleh ucapan kamu sebenarnya juga kita punya season yang baru ni. Jadi saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri pada kawan-kawan podcast saya. Thank you, Faizal Ken. dengan Kando. Yep. 00. 1-0 pun boleh. Saya satu lah. Dan juga pada produser rancangan kita Net, Ingrid, pendengar setia kita dan juga yang baru juga. Faizal bahasa tadi macam mana? Habiskan dulu kan. Ya, teruskan bersama-sama dengan kami di season yang baru ni. Yep. Ikutilah kami di FB, Spotify dan juga semua platform kami. Yep. Ya, betul. Semoga kita maju jaya. Next level. Yep. Ya, itu saja dari saya. Alright, saya pula saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya kepada podcaster Lagu dari Langit, kepada Faizal, selamat Hari Raya Zal. Raya. Kepada Kenny, selamat Raya Kenny. I think this is the first Raya that you beraya with us. Last year pun ada. Last year Nasi tiada? tiada. Oh, Tiada. Saya di Beaufort. kau di Beaufort, okay. Ya. But kita start after Raya kah? Is it? After Raya. After Raya kan, kita start itu. after Raya bahkan. Tapi ialah first time with us juga sama Faizal, semua kami. Saya sama Faizal sudah sambut Raya lama, belas tahun sudah. Tahun Lama pertama. sudah.
coming to 11 years kalau ni tahun. Yep, So, betul. So, selamat hari raya dan kepada keluarga saya yang jauh, kepada Johan yang berada di Omori. Bro, Selamat hari raya bro. My brother, kepada keluarga saya, kepada semualah yang berada, yang mengenali lah kan. Ya. Dan juga saya ingin mengucapkan selamat hari raya kepada pendengar kita ataupun kita punya listeners. Dan kepada yang follow Ini Cerita Dapur.net di Facebook, Lagu Dari Langit punya channel, di YouTube ataupun di Instagram. Kepada followers kamu juga, Fazal Mal channel, Random Can punya followers. Yes, dan saya ingin mengalu-alukan ke orang bilang ke the new season 4 ni. Satu milestone yang sangat-sangat kira awesome lah ni di Sabah ni kalau saya rasa lah kan. Betul. Dengan angkunya. Bukan aku, dengan yakin. Dengan yakinnya bukan angku. Yakin. Mana boleh angku ni barang. Ya, Oh, boleh, iya. Okey. Macam mana? So untuk itu juga sebelum kita berehat dengan lagu siapa berapa Kenny? Saya ingin mengumumkan juga kita ada 37 countries yang listening to us now. Termasuklah Germany pun ada. Kalau kita mau connect, saya malas mau cakap banyak sangat. Netherlands pun ada apa semua. Kita tak payah cakap. Tapi yang masuk pada trending punya charts ataupun carta podcast adalah yang terkini adalah daripada Thailand untuk 2 bulan sudah. Faizal sudah ready cara-cara sebut Tori. Nantilah lepas ni kita tanya dia macam mana mau sebut, how are you kah, apa semua. I love you. I love you tadi. I love you. Lain tu tahu. Itu macam wabrakang lu bro. Wabrakang lu. So itu saja untuk kita punya subjek. Very light subject sebenarnya. Sebab kita mau ucapkan saja dan new season dan Raya PKP. Kita akan berehat dengan lagu saya. Apa ni tajuk dia, Ganja Farmer. Ketum Farmer. Yang dinyanyi oleh J-Book dan di cover oleh DSS. Yep, enjoy the song. Hai sudah saya. Ingat J-Bone tadi kau cakap. J-Book. J-Book. Famous. Okay, alright guys, enjoy. Yes, I'm a ganja dancer. God be the ganja farmer. Deep down in the earth where they put the ganja. Babylon come and light it up on a fire, me chant. Yes, I'm a ganja planter. God be the ganja farmer. Deep down in the earth where they put the ganja. Babylon come and light it up on a fire. Big stinking helicopter float through the air. What them call it, they call it weed eater. Them never did them when we was taught in water. Or when we did applying that fertilizer. Yeah, out to the skies and we spitting fire. And I'm a little human with a hot temper. Me dig on me stinking rocket launcher. And a nasty pen in the helicopter. Me a Johnny, yes I'm a ganja planter. What call me the ganja farmer? Deep down in the earth where they put the ganja. Babylon come and light it up on a fire, me child. Yes, I'm a ganja planter. Call me the ganja farmer. Deep down in the earth where they put the ganja. Babylon come and light it up on a fire. And I said ganja, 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 ganja. Even I want to call it, I call it Sensaminian. Even I want to call it, I call it marijuana. Even I want to call it, I call it the Hindi. Cause me like my ganja with the isa paper. Lord, listen, we love me ganja say. Yes, I'm a ganja planter. What call me the ganja farmer? Deep down in the earth where they put the ganja. Babylon come and light it up on a fire, me town. Yes, I'm a ganja planter. Call me the ganja farmer. Deep down in the earth where they put the ganja. Babylon come and light it up on a fire, me town. Itulah lagu daripada Kenny tadi. What best real layan sangat best, awesome model lah ni barang. Santai-santai, santai-santai sambil apa-apa sajalah. Whatever lah. Tajuk dia Ganja Farmer. Tapi untuk makluman semua, sebenarnya ganja ni dia punya maksud kan dalam dari baru saya mau cover yang itu. Maksud dia dalam seni lah ataupun deciphering dia, kalau kamu decipher adalah biarkan semuanya terlepas lah begitu. Let it be lah begitu sebenarnya. Tapi kau sudah sebut whatever lah. Okay, kita pergi game yang pertama di season 4 episode 1 ini yang bertajuk Bahasa Alien. Sudah Bahasa Alien.
bahasa alien ni saya bagi kamu pen dulu dan juga kertas. Faizal dan Kenny juga ada kertas. Saya main tulis pakai phone sajalah. Tapi boleh juga tulis. Alright. Atur. Tajuk game kita ni bertajuk bahasa alien. Baca alien. Sebelum saya kasih tahu apa dia punya game, saya bagi dulu kamu ayat dan kamu tulis dulu. Bukan ayat, ya ayat lah. Perkataan. Okay. Faizal, Korea. Korea. Yap. Korea. Right. Kim Jong Un. Okey. Durian. Durian. Dan Aidilfitri. Aidilfitri. Yes. Kenny. Yeah. Gambar. Okay. Potret. Blackpink. Ricardo Lawala. Drone. BTS. BTS ah? Nah, okey itu saya lah. Okey, dia punya game ni Faizal, setiap huruf yang pertama, contohlah, saya mau makan ayam, 4 saja, lebih pun boleh, tapi minimum 4. Ini setiap 4 ni huruf pertama dia kasih tukar J. Nah, jadi Jaya, Jauh, Jakan, Jayam, Jiam gitu kan? So yang perkataan kami terima tadi Amit ini untuk apa nih? Okey. Buat ayat. Buat ayat ya, sorry. Kamu buat ayat dulu. Korea tu buatlah 4 lah minimum. Yeah. Semua tu buat ayat 4 minimum. Dan kau punya Zal yang huruf pertama kau tukar kepada J. Okey guys. Itu belum berakhir ah? Belum berakhir, nanti saya kasih tahu lagi dia punya tambahan, dia punya twist. Kenny pula. Semua huruf pertama daripada perkataan-perkataan kau ni M. Kau ini belum lagi, Pak. Okey. Si Kado pula ataupun si Otto, semua huruf pertama tukar kepada P. Dan mari kita sama-sama buat biar kita kosong-kosong di sini sekejap. Okey, Pak. Yang ada di rumah boleh ikut di game nama dia game dia ni bahasa alien. Alright. Aduh. Alright, kita bermula daripada Faizal, iaitu Korea, dan semua huruf pertama di setiap ayat dia ni adalah J dan dia punya vowel dia adalah I. Mari kita teka Korea ni apa dia sebut. 3, 2, 1. Bahasa alien Faizal. Korea. Jejov. Jori. I. Forivir. Spanish. Spanish. Jejov Korea. Azal, kau pun kena tukar pergi J. Ya. Joria lah. Joria. Pun tukar juga. Apa? Jori. Okey. Lagi one more time. Jejov Jori. Forivir. Okey. Forever tu aku dapat jawab lah. Korea. Drama Korea Forever. Enggak lah. English gini. Ya. I love Korea Forever. Nice. Okey, Kenny. Gambar. Dia punya huruf pertama, semua huruf pertama dia tukar pergi M. Okay. Dan juga dia punya vowel adalah I. Okey. Melem. Meye. Melek. Member. Mewekku. Ke. Malam-malam Maggie. Meye. Melek. Member. Mewekku. Apa jadah tu? Melem meye melek member mewekku. Aku tahu tu. Malam-malam bawa member makan Maggie. Malam-malam saya peluk gambar cewekku. Alamak, kesian Kenny. Oh, itu betul-betul diabetes kalau itu. Diabetes habis. Okey, saya pula Saya punya ayat adalah bawalah yang pertama ni, perkataan. Dan ayat saya ni semua vowel tukar pergi U. Okey. Tapi ayat pertama saya P, tukar P ya. Huruf pertama saya P. Puluh pungkuk ku puuzul. Puluh pungkuk puuzul. Bulu punggungku. Puluh pungkuk puuzul.
Wabe. Pulo bungkuk pupuzul. Vuvuzuela. Lawalah songkok si Faizal. Oh iya. Puwulu pungkuk pupuzul. Yo man. Sebab Faizal kan AI. Iya kan? Semua AI aku dah tukar pergi. Yo jadi Mati pupuzul lah. uzul lah. Okey Zal, durian. Durian ah. Durian. Aduh, macam mana aku sebutnya? Di itu begitu kerja, alamak. Okey. Sipit tidik pirni mikin Bukan J kau bukan pertama. Jipik. Okey. Jipik jidik jirni jikin jurin. Dia sendiri pun sama sebut. What the heck? Aduh, cikgu jurin susah dengan sana. Okey, coba. Ayat si Faizal ni durian. Okey. Jipik tidik pirni Siapa tidak pernah? jikin jurin. Makan durian. Siapa tidak pernah makan durian? Ah betul. Wow, Russo. Paham bahasa Aku alien. pernah kena obdak dulu. Sudah. Sudah kena prop. Shit. Aduh, selalu aku menjaring baku. Alright, teruskan Kenny. Potret. Portraits. Meye meke member metret merang. Matailah. Breng. Ulang. Meye meke member metret mereng. Membe trek pereng. Zal, betul lagi kau ikut tu. Wow. Saya mengke benda teke peke prank. Macam apa? Mantra Wow. boleh tu Ken. Iya, Okey, macam okey. kan. Apa itu Ken? Saya suka ambil barang, saya suka ambil gambar potret orang. Oh, okey. Wow, semua kita dapat tahu. Baru satu Faizal punya. Okey. Urus oleh kata. Saya punya drone lah. Aduh, Okey, mampus drone. lah. Apa huruf pertama kau tukar tu? P dan Lepas vowel tu saya vowel? vowel U. You. Piu. Prunu purbung putus pungut. Pernah Terbang. ulang. Pruno purbung putus pungut. Aku pun tak tahu serap waktu tadi. Okey. Bruno purbung putus pungut. Pernah terbang. Pernah. Bruno purbung Oh, putus pungut. drone Okey. terbang Okey. Terus. Putus. terus Putus. putus. Ya, because saya pertama kan di pasal putus lah. Oh. Drone terbang atas langit. Oh. Kau bayangkan apa? Langit kena tukar. L Putus. ya, putus atas. Oh, Iya kan? Oke. Oh man, okey. Mhm. Seterusnya Faizal, last Aidilfitri. Mhm. Oh, kalau ai juga lah kan. Ya, kau ai juga. Jidil Fitri Jormi Jihiri Jihiru Jing Zindagi Jintul Anjir. Jintul. Jidil Fitri Aidil Fitri. Oke. Jormi Jermi. Jibiru Jermi. Jidiru. Ying Jintul Iya, Jidil Fitri, Jirimi, Jidul Jid, Jimmy Jintul. Nama orang pula tu. Dah tahu Zal apa Zal? Hah? Apa itu? Apa itu? Aidil Fitri Norma Baharu yang mantul tu. Oi, mantul. Betul juga. Jintul. lah kan? Ya pasal orang suruh J Aduh. Jintul lagi tu aduh. Actually Faizal punya tu, you kena tukar bigai. Jintil. Lagi susah. Ya kan Jintil. Aduh, jangan jintilan sudah lah. Okay. Kenny Blackpink. Oh shit man. Pas sudah Blackpink. Okay, to your mic. Alright. Oh my god. Memang sengaja nih tahu. Blackpink. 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 Oke, Blackpink Mdeleh. adalah Mempelen. Mesekeen. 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 Okay, Messi. Meye. Oh, Blackpink suka makan Messi. Si Messi. Apa lagi? Sekali lagi one more time. We try Zal. Okay. Oke. Blackpink. Blackpink
idilih, Adalah. mempelen, mesikin, Peminat. Miskin tegar. tersebut ah. Ah. Blackpink adalah kumpulan kesukaan Syah. Sialah. Blackpink. Okey, saya last Apa tuh? BTS. BTS. Okay. Dan pertama P you. Ya. Power you. BTS Pulung Pugu Pulu Yusu. BTS Pulung Pugu Pulu Yusu. Kumpulan BTS punggung lusuh. BTS. Kumpulan itu. BTS kumpulan paling saya suka. BTS Pulung Pugu Pulu Yusu. BTS paling apa sih tu, tengok saya sendiri pun tak tahu. Saya terus ubah. Ujung tu Pulu Yusu tu Malaysia. Oh, paling famous di Malaysia, paling Paling terkenal. Pugu apa? Apa benda? Apa benda Apa tu? sial? Popular. Paling Pugu. Empat saja dia punya huruf. Paling Pugu. U saya terpaksa tukar pergi U. Paling atas, paling tinggi, paling famous. Whatever lah. Okey, sebelum kita kasih habis ni, kita mau kamu cakap semua dari mula sampai habis. Oh, shit. So bermula dari Faizal. Tanpa berhenti. Let's go. J bawa tu kan? Ya. Jojo. Come on, tanpa berhenti. GPT. Ay, nak dapat. Okey, Ken. Milik member bebet preterneng. Keras betul lidah. Keras lidah. Make ming indeleh Si Ken ni macam sengau sikit ni sengau tau. gitu, Ken. Saya punya lasa. Pulu pungkuk pupu uzul, purunu purubung putus punggut. PTS Pulung Punggu Pulu Yusu. mantra ya. Mantra, bro. Well guys, itulah game kita tadi. Game pertama season 4 episode 1 ini yang bertajuk Bahasa Alien. Dia memang sangat-sangat sangat agak susah juga, tapi sebenarnya sangat lucu sebenarnya. Baik, kita akan ke subjek kita yang pertama, itu pun subjek yang penting ataupun subjek utama kita lah untuk season 4 episode 1 ini bertajuk San Pedro Prison. Kita bermula daripada geografi dia, di mana, apa size. Let's go to Kenny. San Pedro Prison ni dia berada Hold on, di... Ken. I save this one first. Hold on, Okay, Ken. sure. Alright, okay, Ken. Alright, San Pedro Prison ini atau dipanggil El Penal de San Pedro, Saint Peter's Prison, adalah satu prison yang terbesar di La Paz, Bolivia. Dan dia terkenal sebab dia mempunyai suatu masyarakat tersendiri dalam prison tu. Dan dia dibina pada tahun 1895 dan sebenarnya hanya boleh menampung 500 orang saja. Dan dia pelik ni sebab dia popular dan pelik dalam masa yang sama sebab dia ada rumah-rumah dalam jail lah, rumah-rumah dalam jail. Lepas tu dia ada businesses dan dia perniagaan lah tersendiri dalam. Carry on. Dan dibahagikan kepada 7 section yang disambungkan melalui koridor dengan laluan-laluan lah. Dan apa yang sangat membuatkan dia sangat-sangat tersendiri, unik daripada prison-prison yang lain ni, dia ni ada community sendiri dalam. Dan untuk mau tinggal di sana, kamu kena bayar sewa, ataupun kamu boleh beli jail tu. Boleh beli dan kamu boleh kerja di sana lagi, boleh buat bisnes. Dan lain daripada prison-prison lain di dalam dunia ni, kamu boleh bawa family untuk tinggal di sana. Hebat. Sangat hebat. Dia komplit lah dalam dia, masyarakat dia. Dia ada kedai-kedai, ada church lagi, ada prasekolah, ada prasekolah lah. Ada podcaster sana? Ada podcaster. Kita boleh pergi. Dia ada padang bola lagi dan juga rumah-rumah kecil. Dan semuanya ditinggal oleh orang. Dia punya orang-orang sana tu semuanya inmates dalam bahasa Melayu.
apa benda tu? Inilah penghuni penjara inilah. Dan dia punya perniagaan yang utama dia orang tu ialah jual kokain. Wow, legend ah. Legend, sangat legend. Dan kenapa ada begitu? Itu saya tidak dapat jumpa. Kenapa dia punya dia punya kawasan tu begitu, kita tidak tahu. Dan ada orang cakap juga dia ni macam paradise. Macam syurga lah pada orang-orang syurga sana. untuk yang something lah. Ya, untuk yang something lah. Sebab semua ada di sana. Dan ada law sendiri. Law dari luar tidak boleh kontrol dalam. Jadi orang-orang yang macam gangster-gangster ni kan, yang pusher-pusher ataupun ketua kartel ni kan, diorang lebih suka lagi tinggal dalam. Sebab itu prison itself pun kan, dia di-run oleh polis-polis yang korup. Jadi semua pun ada sana. Ada kokain, ada coca paste, ada marijuana, ada alkohol, ada prostitutes, dan dia semuanya lebih murah berbanding di luar. Tapi itulah, setiap kali kamu masuk sana, dipenjarakan di sana, kamu jadi lebih teruk lah, bukan jadi lebih baik lah. Jadi itu sih dari saya lah. Okey, Zal, kenapa dia famous, Zal? Okey, Kenny sudah sebut sikit, mungkin ada sikit-sikit tambahan. Kenapa dia famous ni sebenarnya? Siak-siak aku ringkas lah. Boleh. San Pedro, salah satu penjara yang diidami sebenarnya. Oh, Yang diidami oleh semua something. Kenapa? Sebab San Pedro ni, ya dia adalah satu penjara, tapi penjara ni pelik. Sebab kalau penjara dia dijaga luar dalam, ini dia dijaga dari luar saja. Masuk kau berbayar, keluar, dan bila kau masuk kau mungkin tidak akan keluar lagi. Kau akan terus tinggal sana terus. Macam Kenny bagi tahu sana, itu penjara tuh dia adalah macam di satu penempatan. Untuk mereka yang something satu, lepas tu orang-orang politik yang tiada guna semua di sana. Lepas tu dalam sana pun dia ada community dia sendiri, seperti Kenny bagi tahu. Ada community yang rendah, pertengahan, dan kelas atasan. Dan masuk sana juga kamu beli tempat tuh, kawasan-kawasan sana mana kamu mau. Nah, kamu beli terus, and then jadi milik kamu. Dan macam Kenny bagi tahu dia ada ekonomi dia sendiri. Mana ada penjara dunia yang dia making money dalam penjara? Betul. Nah, lepas tu kau dijaga. Sebenarnya yang masuk sana tuh kau dijaga sebenarnya. Sebab penjaga penjara tuh berada di luar. Dong tidak akan ambil kes apa berlaku di dalam. Dong jaga di luar saja. Sebab tidak sewenang-wenangnya masuk. Pernah satu ketika tempat tuh ada wartawan pernah termasuk ke sana. Jadi dia jadi satu isu yang besar apabila dorang keluar dia buat buku. dia buat buku, and then dia 4 tahun lah dia rekaman dalam sana. So lepas itu dong perketatkan lah, itu je lah. Yang bagi aku ringkasan dia ni penjara ni adalah idaman para something para kartel semua. Sebab dong masuk sana dong bukan terkurung, tapi dong boleh Lebih bebas. bisnes bebas. And then sudah dong ada cellphone segala bagai, semua TV ada, Internet so apa dong semua. boleh berkomunikasi Berinteraksi. dengan orang luar. Kau diam sana tapi kau making money, and then betul loh. so lagi satu dia ada kasta kan, bawah, Betul. paling rendah, pertengahan, dan atasan. So rasanya kalau di atasan tuh Kartel lah. anytime dia boleh keluar. Ya. Ya. Kalau bawah tuh dong jadi anjing dong lah, beranak pinak lagi sana. Ya, Pak. Lepas orang luar tidak akan peduli. Maksudnya kau masuk sana, orang anggap kau mati lah. Fom. Yap, itu Jadi, ya. patut tukar nama apa ni? San Pedro Paradise Prison. Ya, betul. Saya pula ada beberapa yang saya finding sama juga sama yang kamu. Beberapa yang saya dapat kupas sikit lah. Di San Pedro ni, macam kamu cakap lah, Paradise apa semua kan. Yep. Di sana ada celebration, ada annual celebration. Ada. Diorang ada night celebration yang ada DJ masuk di dalam, yang lampu yang kena sewa masuk untuk setup di dalam. Macam party concert lah, macam DJ masuk boom semua lah. Dia macam dong boleh buat konsert. Ya, kau boleh buat konsert kau di dalam yang memang macam celebrate festival. Diorang ada festival di dalam. Ada audiens dia sudah kan? Ada audiens dia sudah, confirm. Betul loh. Dan macam Faizal cakap tadi, dia ada kasta-kasta dia. Sebenarnya ada 4 kasta. Iya. Dan yang keempat yang paling mahal lah. Dan dia punya surrounding pun macam di Paradise sudah lah. Yang keempat ni, dan betul juga Faizal cakap, yang kartel-kartel yang bos-bos tu di sana lah, di VIP lah. Kan? Yang tapi kalau yang di kasta-kasta bawah ni pula, dia bermula daripada $20 kau boleh dapat bilik hingga ke $5,000 US dollar. Untuk kau dapatkan, dorang ada
sistem trading di sendiri, ada ekonomi trading di dalam sendiri. Yang mana bila kau contoh lah kau 5 tahun kau habis, kau beli jual tempat kau dengan berapa harga kau mau, dan kalau ada orang dalam tu mau beli. So di sana yang paling lawaknya dan juga uniknya itu kau punya sel, kira rumah dia lah kan sana, Iya. dikunci dari dalam. Yap, dia bukan dari luar. Bukan dari luar. Kau punya. Iya. Nah, Kau lock dari dalam supaya orang tak masuk. Bodoh betul. So dia macam satu tempat yang diorang bilang bandar Macam di dalam taman, bandar Pak. apa? Ya. Bandar yang kau lagi lah, ini bandar yang kau dah listen tu, dan betul juga Kenny cakap kokain sana lebih murah daripada di luar. Ya. Betul loh. Dan bila kena interview macam si Rasi yang datang Australian punya tu kan, dia ada masuk yang buat buku 4 tahun dia di dalam, dia spy, dia kira spying sana lah betul. Dia kira mau spy sebab dia mau buat buku dia. Dia tulis di situ, dia sana dorang terpaksa bayar tu orang yang jaga guards dia, yang corrupt guards ni, untuk bawa masuk keluarga diorang di luar tu untuk di dalam stay sama dorang di dalam. Sana ada budak kecil lahir sana, apa semua sana. Membesar macam itu taman yang budak-budak kecil mana lah faham. Dorang ingat tu taman je, padahal sebenarnya berada di penjara. Dan dorang berkeluarga di sana, dorang ada dorang bilang satu hari saya kena masih makan. Banduan bagi makan satu hari saya. Tapi buat apa kamu susah? Ada cafe jo. Ada Cafe, kedai-kedai, gerai-gerai, ada bakso kali, ada tahu bakso diorang. Dia ada ekonomi dia sendiri. Ya, ada ekonomi dia sendiri. Ada barter dia, ada pertukaran, ada jual beli dia semua sana. Dan prostitution macam kau cakap ada juga. Diorang bilang dia Cuma saya baca secari tiada wayang lah. ya macam tiada kan? Tiada mall, tiada. Mall tu tiada lah kan. Tapi dia enjoy dia time situ lah. Dan ada good thing juga dorang di dalam ni. Dalam keadaan dorang di penjara ya. Dorang ada juga kesedaran dorang sikit. Kamu tahu dari segi apa? Ada orang yang masuk sana yang pedophile, yang orang bilang psikopat. Dorang bunuh ke sana juga. Dorang bunuh dan orang ada satu perigi besar, bukan macam kolam besar. Macam kolam lah. Macam kolam tu kan. Di situ dorang hantam. Dorang masuk itu. Kasih itu, kasih mabuk, kasih hantam semua, kasih masuk ke dalam sampai lemas. Oh. Dorang yang sendiri buat pandai-pandai hukum. Tapi macam dorang lah, saya pasal kau kurang ajar di luar tapi you know, Tapi Own laws. sama juga dorang sana. 25 je. Dorang lima juga dorang dalam sana buat hal juga di luar tapi we don't know what lah. Tapi bila kalau kamu tengok betul-betul kan, satu rumah tu ada anak-anak dia main game di situ. Ada PS5. Iya, PS4 lah. Saya tengok yang saya nampak PS3 kali. Ya, main game dalam. Lepas tu, apa kamu buat sini? Ya, saya tinggal begini. Wow. Ada kau boleh kau masak macam apartmen lah, mau masak apa semua. Boleh masak. Masak semua apa semua. Boleh masyhur kau di sana. Memang sekarang masih ada penjara tu kan? Masih masih lagi. still going on, very strong. Sangat-sangat macam Di Bolivia beda kan? ya Bolivia. Dan ada saya baca yang orang mau mau tutup tempat nih. Iya, ada ya. Betul. Ada kan? Tapi memberontakkan semua dalam sana tuh. Sebab dong yang sana tuh dia ada tahanan politik juga kan. Ya. Bukan tahanan, orang politik yang OVO masuk sana. Bukan Yeah. also dia punya connection kuat. So dia jadi king sana, buat apa dong tutup kan? Ya, sama. Dia punya apa tuh? Kau bilang tadi kasta kan? Dia kasta itu di atas piramid kasta tuh kan. Yap. Sebenarnya dia orang ini dijaga oleh wakil-wakil Presiden Victor Hugo Mendoza. Wow. Presiden di dalam lah. Yap. Presiden Bolivia. Oh, Presiden Bolivia. Oh, Ada okay. wakil-wakil yang jaga dia orang. Sebab itulah Maksud dia dong ada kepentingan lah tuh. ada kepentingan sana lah. Okay. Ya. Jadi bagi kalau masih tidak faham konsep apa ini masih kemasyarakatan orang ini, bagi peminat anime ini kan, kamu boleh samakan konsep dia dengan yang ada satu anime ini, Attack on Titan, yang tinggal dalam apa tuh, dalam pagar tuh. Saya baru habis layan itu anime tuh. Sampai Oh. habis tuh gila, panjang gila di Netflix. Iya. Ada lagi episode-episode loh. Iya. Belum habis tuh. Itulah aku layan di punya anime. Syok kan? Gila. Saya dapat tahan. Saya terus tengok manga dia. Sejarah dalam sejarah. Sangat best. Ya, ada lagi? Ada lagi? Okay. Itu San Pedro yang kita tahu. Kalau teman-teman kita tambah-tambah siap pelan-pelan. San Pedro ni adalah orang bilang sebenarnya bukan di Bolivia sih yang begini. Ada beberapa tempat tapi memang San Pedro memang famous. Beberapa tempat, yes banyak ada. tempat ada juga. Saya lihat. Ada beberapa Cuma tempat. Ini antara yang Paling top lah. trending lah. Trending dan top dan orang semua cakap. Ada beberapa tempat sebenarnya. Yang begini di dalam begini. Ada satu ni kan di I think somewhere in South America juga. Dia bukan San Pedro tapi San juga. I forgot the name of the San Goku. Nggak tahu apa San apa. Mungkin San Andreas. santai Bosku kali mungkin. Tapi
ini funny. Dia orang ada satu can you help me? Ada satu musim yang mana ya si jantan ini Oh, pengawan. kau tengok belum lagi saya sebut pasal. Dia orang ada buat kemah-kemah di hamparan tu. Ya. Lepas tu datang melawat lah dia orang punya pasangan ni Okey. untuk melawat dia punya suami, dan ini adalah bukan lagi sentuhan punya lawatan. Oh, ini sentuhan kecundang lah. Masuk ke dalam kemah-kemah ini dengan ya nak tahu lah macam mana. Ayah. Lepas tu siap dan balik. Ayah. Bully begitu. Oh. Anu apa itu? Memberi nafkah batin itu. Paling senang. Iyalah, begitu. Ya betul. Kewajiban juga tuh. Hmm. So dia tidak lepaskan tanggung jawab dia. Cuma yang paling lucu dia, ada yang datang tu lelaki. Pun kewajiban. Siti kasih marah nih kalau kita telat-telat. So kalau lelaki sama lelaki masuk dalam itu macam mana dong, pelan-pelan je masuk dalam buat dono. Tolak terus keluar. Ya. Lempakish. Lu belakang lu, bro. Aduh, hai. Sebab dia punya kemah tu macam yang ngam-ngam satu orang sampai tu kecil. So kalau dah tahu. Okey, memang jangan kupas lah tu barang. Kita pergi subjek kita seterusnya. San Pedro tu sudah kita cover, tapi ini antara lingkungan-lingkungan, dan kita boleh back and forth juga pergi cerita pasal San Pedro ni. Untuk makluman sikit, San Pedro ni penulis dia tu Rusty Young, yang second daripada Australia ni, dia selepas 15 tahun dia balik pergi sana. Dan dia dapat masuk untuk selepas 15 tahun kali kedua dia masuk untuk mau jumpa kawan dia yang tolong dia di dalam. Dan dia jumpa kawan dia sudah macam sebab terlampau high dose of cocaine. Dia sudah macam hilang ingatan. Macam hilang ingatan kan. Tapi lali lah. Ya lali, tapi dia masih ingat. I still remember you, dia bilang. Yep. Tapi ada juga yang anggap dia negatif, tapi kebanyakan anggap yang positif semua. Sebab macam famous dorang di dalam. Because itu buku famous satu dunia. Terus best selling. Terus banyak wartawan yang cuba masuk tapi tapi tidak dapat. semua tutup kan? lah. Ada juga yang saya research, dia orang sana bayar to guards untuk masuk dalam, untuk melot-lot dalam. Dia orang making like macam dia industri. macam ada pelancongan. Ya, pelancongan. Lagi. Tapi kau masuk dengan kau tidak boleh bawa kamera apa semua. betul. Cuma datang melawat kau Lot, tengok turun. society dia Ya. macam mana lah. Betul Dah tahu. hotel ni kan. Buli So, pula kita pergi masuk nanti kan dia sana melawat. kan. Man. Kain lah dulu. Mari kita Mari kita lagi. Mari terus kita saya lagi tu. Kamu lah pergi. Kita pergi kita subjek yang seterusnya. Subjek kita ni adalah famous prisons di dunia. Ya, okay. Prison yang dia famous dari segi kengerian dia lah. kengerian. Kalau kebanyakan presiden yang famous di dunia mungkin Mengeri lah, yang bahkan. mengerikan Mana lah ada bahkan. famous yang cantik. Yang cantik apa semua. Tapi ada juga, ada juga yang ternampak kok. Tapi kita bukan mau cerita itu biasalah. Kalau kau punya negara kuat, kau punya duit kewangan cukup, kau buatlah ada internet apa semua, itu up to you. Tapi kita pergi famous yang mungkin dari segi kengerian dan juga kenapa dia famous, infamous lah bah, infamous lah. Ya. Apa aja lah. Kau satu lagi siapa duluan? Okey, Siapa aja? Ken lah. Kenny. Dari saya 3 kan, satu orang. Yes. Lebih pun boleh, lebih pun boleh. Boleh. Terpulang. Antara yang famous ni, one of it is Tower of London. Okey. Wow, ya. Tower of London ni dia famous sebab dia punya dia punya prisoner di high profile. Raja-raja semua, Sir Thomas More, King Henry. Oh, maksud dia punya orang yang bukan orang bawahan ini, yang Bukan bawahan, semua yang up. berkedudukan semua kan. Ya. Yeah. Dan dia famous, ada satu cerita nih sangat famous tentang yang tempat nih, Tower of London nih. Ada anak King Henry kan nih, 2 orang. Tower of London, maksudnya dia di London ini kan? Ya, di London. Tower of London ada 2 anak kiranya macam dia punya waris lah bah untuk jadi king nih kan. Lepas sejak King Henry mati, uncle dia nih pergi kasih tempatkan 2 orang budak nih, prince lah, ke dalam Tower of London tu. Oh gila. Masuk sana, lepas itu dia yang buat lupa. Oh sudah. Buat lupa, matilah. Dua mati sana. Mati sana, dua mati. Jadi uncle dia ni yang naik jadi king. Oh. Lepas berapa ratus tahun tu baru orang cek balik Tower of London tu, orang jumpa ada 2 mayat. 2 tulang lah. Ya. Macam 2 budak kecil sama. Gitu. Sebelah menyebelah aja begitu. Cek DNA confirm lah. Cek DNA dia. King Henry punya anak. Oh, itu satu. Yang kedua yang saya ingat dan saya pernah nampak di YouTube lah. Ini di US, Eastern State. Oh ya, ada nampak YouTube juga. Eastern State penitentiary. Jail apa nama dia? Ya, jail. Dia jail besar. Dan dia sangat famous sekarang sebab dia tempat paranormal.
Tempat orang pencari paranormal ini. Ya, ya, Ah. tempat orang tengok lah. Dan ada satu dan dua grup kata orang pergi sana, orang dapat gambar lah. Orang dapat Jumpa lah. jumpa. Hmm. Yang satu tuh betul-betul nampak lah. Dia ambil gambar koridor yang di atas tuh kan, Ah. memanjang koridornya. Ada suatu lembaga putih gitu kan. Dia macam lari ke kamera dan dia kembali. Oh, dia naik maju bulu zup mah. sap hilang terus. Zup sap begitu. Lepas tu ada bunyi lagi lah barang semua tuh. Dia bilang, itu kucing. So dia tidak berfungsi sekarang lah, dia digunakan sudah Oh, lah. tidak sudah. Okay. Dia memang Old stories lah. memang old stories lah ni benda. Dan yang last dari saya mana sudah tu? Ini saya suka. Ini famous lah Alcatraz. Okay. Ada apa ni? Banyaklah yang cuba escape. Memang dia famous sebab banyak orang cuba escape dari sana. Dan ada 3 yang paling famous. Itu nantilah kita sebut. Ya, kita sebut nanti lah Ya, kan. Famous Alcatraz lah. Alcatraz sebab dia sebenarnya pulau tu dijadikan prison. Yes. Nah, itu 3 dari saya. Alright. Okay. Zal? Kalau aku ada satu tertarik nih, Rikers Pulau Penjara dia begitu. Okay. Oh. Dia Di mana? terletak di New York. Oh, okay. Yang base-nya ni kan penjara, dia cuma dikhaskan untuk orang-orang yang terkenal saja. Oh. Dia terletak di sebuah pulau di antara kawasan bandar di Queens dan Bronx, bersebelahan dengan lapangan terbang LaGuardia. Oh. Ini pun Dia famous. dia apa itu? Yang di sana tiada penjenayah yang low profile lah. Semua maksud dia orang yang macam politik, semua yang berpangkat lah nah. Oh. Itu satu. Yang kedua boleh ni ada satu penjara yang saya nampak dia macam kandang ayam. Hah? Macam kandang ayam dia dong ditempatkan sana. What the hell lah, kesian betul lah. Jadi ayam. Apa penjaya pula. Aja Penjara Diyarbakir. Hah? Aduh, yang penjara di bandar Diyarbakir di Tenggara Turki di mana pada tahun itu Turki itu kan? 1990. Ya. Okay. Alright. Itu mengambil banyak penjenayah yang paling ganas di negara ini dan dengan sebab itu ia dianggap sebagai salah satu penjara yang paling teruk di dunia. Oh. Loh, yang kesian ni di penjara orang aku tengok gambar-gambar dia kan dong macam yang di kandang ayam tuh masuk gitu tuh gitu je lah. Kesian tu. Ah. Oh la baru saya nampak Iya. dari Google nih. Yang kick lah dia punya. Lepas tu dia ada tempat penyiksaan sendiri. Alamak. Banyak lagi sebenarnya. Ada lagi satu penjara ni di Venezuela. Nama dia Sabaneta. Hui. Mm-mm. Bayonetta. Ini pun terkenal, famous sebab dia salah satu penjara paling teruk di dunia juga. Oh. Dia apa itu? Dia bagi tahu sini ia adalah salah satu daripada pusat pemulihan paling kejam di Amerika Selatan, dia bagi tahu. Pemulihan begitu. Yang kesian lagi, dalam penjara itu berkembang maju berpuluh-puluh penyakit berjangkit. Kau tengok dia bagi tahu. Di penjara itulah yang tempatnya terhasilnya bermacam-macam jenis penyakit. What the heck? Coronavirus dari Jadi- sana nih tahu. Macam mana lah dong? Sudah dong anak seksa sana, penyakit lagi kan penyakit berjangkit. Aduh. Macam tak selamat lagi di dalam kalau gitu. Baru sekali lepasnya lah kalau gitu. Oh, Oh lama lagi lah teruk. Jadi Kick. bagi kamu penjara begini perlu wujud ke tidak? Janganlah berwujud benda macam Ya. ini. Duh. Ini kalau korup di penjara maksudnya dia punya government pun korup. Iya. Kalau talking about Venezuela bukan memburukkan Venezuela, tapi Yeah. most of South America punya country dia are striving dorong betul-betul hard work untuk mau kasih bina atau tapi itulah korup bah, corrupted. Salah satunya drugs lah. Ada lagi Zal? Itu aja. Alright, saya pula pertama saya adalah macam kau cakap tadi London adalah tempat antara notorious punya orang bilang prison yang Dia banyak prison high class lah ya, dipanggil. yang banyak yang sangat terkenal di dunia sebenarnya. Dan antara dia ni dipanggil Newgate Prison. Okay, Newgate Prison ni kenapa dia ganas? Dia nak tahu kenapa dia ganas, tapi begini dia punya istilah. Orang yang melalui ni penjara boleh terbau mayat. What? Ui. Asal lalu tu penjara dorang bawa sebab mayat dia terlalu banyak mati di dalam. Pertama, dorang panggil itu Newgate kan pintu ke neraka dorang panggil. Nah, maksud dia apa itu? Oh shit man. In 1750 pada tahun 1750, 11 orang individu ni ditugaskan untuk membasuh dinding penjara. 7 daripada mereka dijangkiti penyakit dan mati di masa bekerja di penjara tu. What? Daripada 11 tu 7 mati sebab
macam macam virus apa semua, penyakit semua sana dalam. Penyakit yang tidak dikaji Ya, gitu kan. dikaji, dorong kasih biar saja sebab apa? Tidak guna je ini, mati juga begitu kan, dorong. Tidak peduli kan? Tidak peduli. Oh man. New Southgate itu pertama. Kedua, saya memilih yang antara famous ni adalah Urga Prison Mongolia. Ya, ada. Ini Urga ni boleh tahan jugalah sebab ini zaman lama punya. Penjara Urga Mongolia dia bilang. Okey. Paling kejam dia bilang, antara penjara paling kejam yang pernah dibuat di Mongolia kepada mereka yang melakukan kesalahan bermula pada 1920 di mana banduan akan diletakkan dalam kotak kecil bersaiz keranda dan diletakkan di bawah tanah, penjara bawah tanah. Penjara ini sangat mudah untuk dihasilkan. Wah. Iyalah, Kecil lah, kecil saya buat siap kan. Mereka tidak makanan, apatah lagi layanan yang baik daripada pihak pengawal. Ramai yang mati akibat keletihan pada musim panas dan mati kesejukan pada musim sejuk. Tiada yang ambil peduli. Bagaimanapun, amalan ini telah diharamkan pada 1920. Itu adalah Urga Mongolia. My last one, pilihan saya adalah Bastille Prison di Perancis. Okey, Bastille Prison di Perancis ni ataupun apa ni? Bastille. Okey, Bastille Prison di ni. Let me mana sudah saya punya nota tu Bastille. Okey. Hold on Where the hell is that? Okay, Bastille ni penjara paling kejam dan ganas di dunia dia bilang. Disebabkan penjara Bastille terlalu kejam yang membuatkan Perancis mempunyai cuti umum untuk merayakan kemusnahan penjara ini apabila dia dimusnahkan sampai sekarang. Bastille Day. Dia bilang gitulah. Bastille merupakan kubu yang menjaga pintu-pintu kota Paris. Namun ia diubah menjadi penjara dan hanya di sebilangan kecil saya yang ditahan di sini. Ia dianggap sebagai lokasi pengasingan penyiksaan penduduk setempat. Sel-sel di sini sangat kecil dan gelap dan banduan-banduan akan dia hantar turun ke dalamnya menggunakan tali. Satu-satunya jalan masuk pergi penjara dan jalan keluar juga. Jalan keluar juga. Macam gulag. Keluarga-keluarga bangsawan menggunakan penjara ini untuk secara rahasia memasukkan musuh-musuh mereka ke dalam penjara dan tidak dibebaskan sampai bila-bila. Itu adalah itu kubur lah betul kan. Iya, lebih kurang gitulah. Siapa masuk sana dianggap dan lah tuh. Iya. Terdapat desas-desus juga mengatakan ada penduduk tempatan yang hilang pada waktu malam. Mungkin dikasih masuk di situ. Memasukkan diri mereka ke situ. Gila. Kalau by dia punya drawing, dia punya bentuk begini, tiada pintu. Kau kena naik lu di atas, baru kau turun dari tali. So itu tiga daripada saya lah. Alright. Sebenarnya banyak sebenarnya. Ya betul. Tapi itu antara pilihan kami lah. Pilihan kami lah. Oh, kamu boleh Google juga apa yang kamu mau, boleh komen di bawah tempat kayak di ini cerita dapur punya Facebook. Mana tahu kamu ada yang kamu menarik, boleh share sama kami, boleh post di wall kami. Alright? Yeah, post kan. Yes, kita akan berehat, kita akan mendengarkan lagu daripada saya yang bertajuk Kita Kamatan sudah ni kan? Nama Kamatan. Kamatan Love daripada lagu saya. Khas untuk anda semua. Enjoy the music, bye. Selamat hari Kamatan guys. Sudah lama lagi. Iya, betul. Tapi PKP penuh guys. Tiada sabutan guys. Total lockdown guys. Tapi 1 Jun dia start. Sempat lagi 31. Okay, enjoy the song. Enjoy. Here we go. Mereka mah pulang iman, tak ada kekutuan. Rumah mainan wibairong. Kopi batu kotor tenan, tak ada keamatan. Musik kono inawaku. Tiap bulan 5 hati ini senang, balik kampung naik kereta dengan aman tenang. Ku kira rasa hati air mata mulai bergenang, tiada fikir kerja hanya lepas sambil bergendang. Ayo ramai-ramai hayun tangan kiri kanan, tiada kira agama kira jiwa juga bahasa. Ini tradisi kita, mari sini aku cerita. Huminorin korban diri untuk rakyat jelata. Main kulintangan, hentak kaki juga tangan, bangkis biar kuat sampai lusa kita kenang. Semayau toko ngawi karena kau tentuat silantaran, jalan pegang tangan laki bini bagai pacaran. Hokot keisaan tutup tirai untuk ngadau. Aku mutan aku om sumandak itu suau. Kalau dulu mimpi kini cinta keamatan, kasih besar suara bunyi sedap tak tertahan. Break it down. Let me take the lead, taking all the beat for tomorrow. You make me complete, feeling you so deep. No more sorrow. Kalau tumpinay, kalau rumamay, pisong puro ngawi. Para merogi, o sorong mogi, kau pasangan gawi. Mereka
lawas with all lumis hitam vinai. Cracking all the sets, ukur semua gerai bukan cincai. Dari hujung sana hujung sini segaman sampai. Siapa paling kuat semua gerai dikasih selesai. Ini tradisi kita, lagu cinta keamatan. Warna kulit rupa semua bangsa meraihkan. Semangat Kinabalu bagi aura mengasyikkan. Biar anak muda bagi contoh kebaikan. Asal Buna 5 tiket kapal naik harga. Kapal merah putih masih kekal tiada duga. Boleh beli awal kartu kredit kasih kerja. Asal mari sabar jumpa sahabat dan keluarga. Come on everybody let's move to the beat. We dance all day long no one will forbid. Karena sumenda sumaya let them be lead. Respect one another let's show some good deed. Yeah, itu adalah lagu pilihan daripada saya bertajuk Kamatan Love yang dipopularkan oleh Ais. Memang lagu saya sendiri tidak popular pun, tapi kamu harap kamu boleh kasih viral lah. Sebab dia tema kamatan ni sangat susah sebenarnya kan. Kalau apabila kamu buat lagu kamatan, contohlah sebagai orang-orang seni yang buat lagu ni kan, kebanyakan kamatan direlatekan kepada minum kan. Betul lah. Lugai-lugai semua ni kan. Undung adau semua yang minum susahlah bahasa dia lebih kepada situ. Tidak susah orang mau kasih buat untuk lari daripada situ. So dalam lagu ni tiada langsung. It's all about celebration, macam mana orang Sabah ni kan. So untuk itu kita ingin mengucapkan lagu dari Langit Podcast ingin mengucapkan selamat menyambut pesta keamatan dalam keadaan PKP. Ini bukan norma baru ni. Norma baru. Ya, betul. Alright, kita pergi subjek kita yang seterusnya. Itu game. Yaitu game kita. Game kita sudah. Kami suka game. Tolong jangan tengok di bawah dan Faizal jangan tengok cermin Azal. Alright. Jangan 1 2 3. Dekat di dahi lagi ni. Iyalah, apa lagi tajuk dia adalah Kepala Otak Hang tajuk dia. Inilah game betul. kami yang bertajuk Produser tulisan Kepala Otakmu. Kepala Otak Hang. Bukan hang hang. Hang. Kepala otak kau lah. Macam Dia itu. bilang 1 4 kau lah. 1 2 3 4. Tolong jangan tengok dulu. 1 2 3 4. Okey, buka satu-satu ah. Jangan kena tiup angin, buka satu-satu terus taruh di kepala kamu. Terus di kepala kamu. Ini kalau kamu tersebut kamu out. Terus ambil yang baru terus taruh. Nampaklah kita kasih buat second round lah, okey? Siapa kalah teruslah. Okey? Kenapa ni? Yang ambil pertama terus taruh pergi atas, dah terbalik kau punya begini. Saya punya terus terbalik saya punya. Azal kau punya ngam sudah. Saya punya okey. Okey, jadi kita trigger lah untuk kamu tersebut Kamu sendiri. ada songkok. Pun susah juga Jo. Zal macam pocong pula kalau begini Zal. Pocong Cina. Okey kot. Okey. Nasib cukup minyak. Okey. 3 2 1 kepala otakmu action. Kenny kau sudah makan ke belum? Sudah. Sudah makan kan? Okey, tapi kau sudah makan nasi ke belum? Sudah. Sudah. Kau nak makan nasi lagi nanti? Pagi tadi. Okey. Kau sudah mandi ke belum? Sudah. Okey, kalau kau belum mandi, kau sudah mandi ke belum? Sudah. Kau sudah Mandi mandi? peluh. Hah? Kau sudah mandi? Belum? Sudah. Wah. Sudah mandi. Jauh. Carry on. Zal. Berapa dos kau tu hari tu? 2 dos. 2 dos. Apa jenis yang kau ambil tu? Vaksin lah untuk kan. Ted yang menang first round. Okey. Belum. Shit man, kau dapat agak. Okey. Next terus di kepala jangan tengok. Okey. Berapa? 4 ini kan ada 2 lagi. Ya, okey. Yang kalau kau marah budak kau Zal, apa kau selalu panggil Zal? Saya
sayang. Wow. sayang. Bising sayang. Dan mic. Oke. Sayang, jangan bising sayang begitu. Aduh. Kalau kau dok? Kalau aku, kalau kalau kemana budak, aku panggil cuitnya. Ken, kau Ken, kau panggil apa Ken? Saya marah lembas Cina. Ken, kau punya vaksin ba yang coming yang kau kena 6.000 Jum ni? Apa kau punya vaksin? Ada 3 aja itu kan? Ada 3 Ya, situ. Aku pilih Ya. satu lah. Kalau kau apa kau suka? Enggak, dia sudah kena set. Oh, seorang seat kah? sudah kena set. Apa kau punya tu Ken? Apa? Apa tuh? Dia huruf S tuh, tapi kamu tahu lah apa itu. Enggak tahu. Apa ini? Oke, mama kau apa? Pfizer. Bangangnya. Aku berhabis pikir Sinovac yuk. Ken, kau still boleh join. Boleh juga. Untuk kasih keluar orang boleh. Adina. Apa Nah. bab? Apa itu? Itu budak yang tadi yang polis tangkap yang saya nak ambil barang je. Itu kalau kau panggil apa tu budak? Kalau di Sabah apa kau panggil Sal? Oh, panggil dia member. Bro. Bilang biasalah. Banjir ba? Apa nama lain itu? Banjir. Flood. Oh iya Flood. betul juga. Nah, kalau orang Semenanjung apa dia yang panggil tuh? Banjir ya. Aduh. Zal, Punya weak. kau panggil apa tu budak yang buat bom tu? Yang buat itu yang pakai vape punya anu tu. Cibai. Bakang. Aduh. Orang Sabah ba? Orang Semenanjung dia panggil kebanyakan kalau Apa? Hai? Sudah kau sebut tadi. Sababa. Iya, Ba. Iya kan? Aku menang. Apa dia? Budu nasi gitu yo. Aku mau kocak budu itu. Nasi mau kocak. Okay, third round. Let's go. Tum. Vaksin dengan budu sudah. Ngam kah? Angam. Okay. Oke. Wih, apa nih? Boleh bagi channel gitu. Boleh lah. Oke lah. Kenapa? Okay. Alright. Oke, jawab begitu Zal. Hah? Oke, jawab begitu. Maksud lo? Enggak, oke. Oh, oke. Alright. Sudah tuh. Hah? Tet. Apa? Coba tengok. Oke, aduh. Awal betul laut. Awal punya maut. Aduh, oke lagi tuh. Aduh. Tengok. Oh. Udah. Oke. Ken, Duh. soalan untuk kau Ken, ha? Oke, Kau oke. kena jawab betul atau tidak. Alright. Kau ada girlfriend di Sabah ni sekarang kah ataupun tiada? Nggak ada. Oke. Tet. Oke. Ah? Tet. Bud. Ya dah tuh bukan dada. Sama lah itu. Iya. Why like that? Last one. Let's go. Last kan? Ya. Ngam kan ni? Sekarang betul lah. Ah, betul. Kau terbalik Zal. Balik jauh nih. Aduh. Apa lagi nih? Perkataan yang singkat lagi gak? Oke, macam Ken. tadi. Oke. Terus. Oh, terus. Oke, ya terus. Ya, oke. Janganlah kita pergi kan pergi janganlah kita pergi subjek yang belakang bro. Aku nak mau tuh budu tuh. Janganlah kan. Yang budu-budu. Tapi cap pasal podcast banyak sudah kita punya orang-orang podcast di Thailand. Sabah nih kan. Sabah ya, ada macam-macam juga. Boleh tanya juga. Banyak. Best apa yang kita buat sekarang nih? Best. Hah? Sangat best. Kau rasa bagus kita berhenti lah Bani kan? Kita berhenti lah buat Berhenti apa? Yang kita buat nih sekarang. Apa yang kita buat sekarang nih? Ayah, jangan. Apa yang kita buat sekarang nih? Aduh. Apa yang kita buat sekarang? Apa nih rekaman nih kita mau buat live pak? Iyalah, rekaman apa nih? Lagu ke apa? Kau udah rasa kita macam gila buat nih semua untuk Kota Marudu nih. Tidak kena bagi duit, tidak kena apa. Famous, yang penting famous, Bah. Kayangan gak kita ini? Kayangan apa? Kayangan lah. Kayangan selebriti lah. Kita ini selebriti apa nih? Kenapa kau soal aku? Aku lagi soal kau. Nah, lama masuk. Oke, kalau kau kena Zal, kalau kau kena kau sudah 2 dos kan. Contohlah dia bilang tuh dokter kan, terpaksa Malaysia terpaksa ambil lagi dos ketiga dia bilang tiba-tiba kan. Itu sudah apa kalau begitu? Itu sudah
kerja bodoh bilang kan. Betul juga tuh. Bodoh kah? Enggak. Bodoh sudah tadi kan. Ya. Belum, sudah tadi. Betul apa? Betul loh. Tapi kau rasa kita boleh gila kah kalau kita kena dos sampai begitu? Kalau saya gila. Jangan, enggak lah. Belum ada lagi lah. Belum ada lagi ya. Hah? Yang penting kita apa nih? Enjoy. Enjoy dalam Adalah Apa? berkomunikasi beginilah grup kita. Kita ini grup apa nih Ken? Grup apa? Grup apa kita nih? Grup yang gila-gila. Hah? Grup gila-gila lah, Bang. Gila lah ini kalau dalam apa Telegram lagi semua. Takkan lah bagi tak itu. Ada nama apa ini kita punya Eh, grup? Tapi Lagu dari langit. Lagu imagine? dalam. itu kamu imagine saya emoji, Bah. Emoji sifat Jazlan punya emoji. Ini lawak. Aduh, ndak boleh belau tu dia kasih stretch lagi kan, dia tarik lagi ke sini. Bodohnya. Bodoh apa? Ndak bayang emoji tu, bah dia kasih tarik lagi dia punya lobes. Yang Jazlan punya emoji tu. Macam aku boleh agak so berkata nih kalau begini nih. Okey, cukup belajar tet lah. Okay. Dah boleh nih, aku pikir gila apa ini. Ya, kau dah tersebut gila. Oh, Ini podcast. Cinca. Alright, itulah game kita tadi yang dipanggil kepala otakmu atau kepala otak hang. Kepala otak. Nah, kamu boleh cuba nih main sebenarnya supaya asal tersebut ya kalah. Hari tu kita buat macam benda lah, apalah susah. Sebab bila kita tanya dia berada di atas kah atau di bawah badan, kadang-kadang di luar, kadang-kadang di dalam. macam dah boleh masuk ke akal Jo kalau gitu. Saya akan save dulu. Sebelum kita pergi subjek kita terakhir. Ya. Save. Alright, itulah game kita tadi. Mari kita sama-sama ke subjek kita yang seterusnya. Yang terakhir Terakhir. Famous the best. prison break di dunia yang terkenal. Saya mula daripada saya lah ni kali ya. Pertama sekali saya akan pilih Aomori yang Johan pernah cakap di dalam dia punya empat fakta menarik di Aomori. Iaitu Yoshie Shiratori. Yoshie Shiratori ni dia escape prison 4 kali. Wow. Kenapa dia mau sampai 4 kali? Sebab dia tidak bersalah. So dia ni sampai dia bukan saja famous di Aomori, dia famous di seluruh Jepun. Dia kena tangkap, dia kena kasih pindah yang lebih ketat. Dia dapat juga. Dia kena kasih pindah di bagian pulau sudah. Dia dapat juga. Dan yang keempat dia kena kasih yang paling top lah di Aomori punya di kawasan Sugaru. Tapi dia dapat keluar juga. Keluar juga dia. Dia dapat keluar juga. Memang Yoshie dia Shiratori. Dan because of dia dapat keluar tu, dia punya penjara sekarang tu dia bukan penjara sudah. Informasi kan dia tempat macam orang melawat sudah. Tapi dia punya patung yang dia tengah naik di atas tu masih dibiar situ. Dia orang macam buat something lah untuk macam mengingati dia dulu gitu. Tapi yang tak best dia macam dia ditangkap balik kelas sekali. Ini guards ni dia yang dia rapat dulu pergi rumah dia. Sudah bertahun-tahun. Jadi macam dia kasih kena balik lah, dia kasih frame balik lah. Padahal dia sudah ada live apa semua, bukan gitulah. Aduh. Itu pertama. Kedua, Kawan. okay, El Capo Guzman. El Capo lagi. El Capo Guzman ni adalah ketua top kartel selepas si Pablo Escobar. El Capo Guzman, aduh ya. El Capo. Dia ni macam mana? Dia di penjara di US. Tapi dia punya terowong dari Mexico. Terowong dia pergi bawa dia punya sel dari Mexico. Sebab dia orang border saja kan. Tapi berapa kilometer tu bayangkan. Dia arahkan dia punya orang-orang buat dengan terowong dengan koordinasi yang tepat betul-betul di belakang ndak masuk kamera lagi. Dalam kamera tu last kena nampak dia macam pergi tandas, kawasan tandas dia betul. Dari tepi tandas ada lubang. Lepas tu hilang. Dan hilang. Hebat lah. Paling kira macam sangat-sangat Macam top Harry lah. Houdini lah ini. Ditangkap ini pada tahun 1993 lah. Ditangkap di Guatemala, diantar kembali ke Mexico. Penyeludupan dada, subahat, rasuah dan merasuah pegawai penjara. Dan dia akhirnya dapat juga ditangkap sampai dorang masuk di terowong juga untuk kembali pergi tangkap dia, tapi bukan di terowong yang sama, terowong yang lain. Sebenarnya banyak terowong yang dibuat antara Mexico dan juga border US untuk masuk seludup dada dan macam-macam lah. Sebenarnya dia lebih pada dada lah. Ya betul, memang dia kartel.
Dan kalau tengok dia memang tengok gambar dia sejak. Wow. Wow. El Capo Guzman ni kena syukur saja dia punya misai sebenarnya. Hui. Dia sangat-sangat top lah El Capo Guzman. Memang ada muka-muka kartel lah. Macam something jugalah because wow. Kokuritan apa itu di bawah ya. Hui. Seterusnya Prison Break yang terkenal lagi yang bagi saya yang saya pilih adalah ketiga lah Frank Abagnale. Oh. Okay, Frank Abagnale ni pula Hmm. yang Catch Me If You Can tu, Yes. dia escape 2 kali. Pertama dia kena tangkap yang masa dia naik kapal tu, dia kena bawa balik. Dia dapat keluar daripada lubang tandas kapal terbang untuk pergi bagian tayar dia tu. ya. Ya. Yang dia tahu sudah mau dekat-dekat landing sudah tu, dia dapat lari daripada landasan. Bila dia kena tangkap sudah tu, dia kena penjara sudah, dia dapat keluar dari penjara. Kau tahu macam mana cara dia penjara? Wow man, amazing cara dia buat. Sangat hebat. Masa dia masuk tu, dia sudah rancang berminggu-minggu yang dia ni konon spy. Dia cakap sama tu pegawai semua dia spy, tolong jangan kasih tahu semua orang saya spy untuk mau kaji orang di dalam ni penjara. So dia begini last dia keluar dari depan juga. Dia keluar dari pintu hadapan tanpa sebarang apa. Wow, amazing kan Frank Abagnale. Sebab dia ni Sangat hebat. dia macam psikopat dia sikit berarti. Ya. Psikopat, tapi yang last kali ijazah tu dia betul-betul dapat kan? Iya. Nah, Betul-betul dapat. Dan Itu- sampai dia tu kan, sampai dia Dia kerja dengan sudah yes, FBI. ya dan Ya. buka firma security sendiri. Yes, Hebat yes. lah dia. Memang. Sebab dia tahu macam mana orang kesilapan kan. Macam juga itu yang cek-cek yang orang kasih palsu. Ya. Dia ajar FBI sudah untuk cara Ya. mau cek semua. Dia memang spesialis kan. Dia bukan lagi spesialis, so dia akan gila dia. Dia pergi Norway ke Sweden ke tu? Ah, Yang dia Switzerland ke mana? Yang dia pergi beli satu kilang cek bah. macam France tu. France ah. Dia France. beli kilang cek untuk buat cek palsu. Bodoh tu tahu. Tapi bukan bodoh, itu kira top lah. Hui, memang hebat lah. Hebat lah. Okey, itu 3 daripada saya. Oshia Sheritori, si El Capo Guzman dan juga si Frank Abagnale. Alright, Ken. Ken, kau Ken. Okay, yang satu ni dia famous sebab dia pelik. Okey. Dia gunakan buah nektarin ni. Apa nektarin dia? Macam peach lah ni. Aha. Kira macam buah peach lah ni. Mhm. Dia pada tahun 1986 ni, dua orang ni couple, Michael Vaujour dengan dia punya bini dia buat escape plan, dan dia punya plan dia punya key, Dorang laki bini dalam prison. laki bini dalam Okay. prison. Dia punya key dia tu adalah tu Kunci Buah dia peach. adalah buah tu. bukan kunci dalam buah. Itu buah tu adalah kunci dia lah. Dia sebagai X sebagai kunci lah Ya. untuk membuka. Okey. tidak. Itu buah tu Aha. dia kasih lukis macam grenade. Oh shit. Itu buah dia buat macam grenade. Jadi- Lepas tu dia pergi ugut lah. No, saya ada grenade ni Bom. nanti lepas tu dia punya bini macam escape duluan kah macam mana? Bawa helikopter datang dan Ui, ambil kayak ni husband sampai dia ada helikopter segala. ada helikopter segala. Lepas ambil, tapi last wife dia kena tangkap. Lepas tu Michael pula ditembak dan survive lah dalam apa ni, robbery, Oh. perompakan bank. Tapi Wow. memang Siapa nama dia orang ni? uh, Couples ni? Michael Vaujour and his wife itu Okay. oh Nadine nama dia. Nadine Vaujour. Nadine Vaujour. Alright. Yeah. Where is this? This was in mana ni, tidak disebut pula. Macam Okay. di Tapi Vaujour ni macam Perancis. macam France saja ni. Ya. Okey, okey. Teruskan. Next one, the magic key. Ini pandai, ini di UK ni. Ini beberapa orang ni, Aha. 3 orang ni. Okay. Dia orang ingat itu kunci. Okey. Betul-betul dia orang ingat tu kunci. Lepas tu kadang-kadang dia orang ada dibagi masa untuk pergi workshop semua tu Aha, kan, pergi aha, belajar skill aha. kan. Di sanalah dia orang pergi Buat kunci. buat kunci tu. Oh man. Dia apa itu? Dia main ukir ya kan? Ya, dia main Dia ukir. tengok penjara terlimpas, Dia hafal. penjara dia tengok bentuk tu kunci. Hari-hari dia Hari-hari tu hafal. kerja tu. Wow. Kalau tengok filem tu agak boring sikit lah juga. Oh, ada filem Ada kah? filem dia. Oh. Oh. Dong remake lah kan, Yeah. produce tu anu lah. Okey. Hebat. Ada filem So, dia tu. dorang guna kunci dapat terlepas. Dapat. Wow. Dan dia orang ada buat apa ni, tangga 25 kaki panjang Ush. dan juga handmade gun. Oh, Tu pun ada escape. dong buat juga. Tapi Okay. ditangkap 4 hari kemudian lah. alamak. Alamak. Okey, Yang okey. last ni sebenarnya saya mau cakap pasal anu ni, Catch Me If You Can ni. Abagnale. Saya memang suka. Ya, betul. Tapi saya ambil yang lain lah. Ini helikopter juga cara dia escape. Aha. Bukan 1, bukan 2, tapi 3 kali pakai helikopter escape. Okey, dia buat bom kah, dia buat senapang kah apa? Macam mana ni ya?
Ini berlaku pada tahun 2001. French. Yang first tu prison kecil lah. Dia coordinate dengan kawan dia supaya datang pergi prison tu, angkat dia. Itu first. Lepas tu yang kedua, dia balik pergi ke prison tu, bawa helikopter dan tolong lagi 3 orang tu escape. Dia bawa sekali. Itu kedua. Dan ketiga, dia Ditangkap lagi. sebab dia bunuh orang. Alamak. Macam mana dia escape-nya? Hailey juga. Heli lagi. Dia bawa kawan dia pakai heli lagi lari. Memang gila lah. Lepas tu dia ditangkap balik di Spain. Okey. Tapi ini kalau ini bagus lah bakal berjalan sebab dia orang bersalah lah. Macam Yoshio itu kesian. Dia tak bersalah, kan? Itulah. Tapi ini memang bersalah lah. Okey. Itu 3 Those dari three. saya. Zal, kau punya Aku hampir kamu sebut semua juga. Tapi ada satu je lah, kalau aku series nih, semua tuh bagus movie, tapi paling aku minat kalau aku film nih kan. Dia bukan film lah, series. okay. Apa Prison Break. okey. Yang bagi aku sangat brilliant dari punya cerita. Yang season 1, 2, 3, 4 tuh. Sedap betul. Itu udah perlu aku cerita. Kamu tahu jangan cerita. Tahu Prison Break. Aku rasa semua pendengar kita ini mesti layan juga tuh. Dia macam Itu based jauh. on, ada juga based on true story tu kan. Dia Cara-cara dia dong- ada tarik-tarik juga lah, dong campur dalam cerita tuh. Tapi yang sangat-sangat best lah. Okey. Aku dah murai Kita lah. terus pergi cerita kita sebenarnya. Cerita kita sebenarnya sekarang barulah cerita kan. Okay. Movie yang depicting to the story of prison breaking. Ya. Oh, gitu. Okey. Okey. Tapi never mind. Saya 3 best film yang saya pasal prison breaking ni lah. Pertama sekali Shawshank Redemption. Itu memang saya punya top lah. Dia bukan Yeah. filem Prison Break tapi filem yang saya rasa antara terbaik yang saya pernah tengok, dan kami sama Faizal berapa kali layan di Samparita dulu. Saya belum tengok. Oh man, kau mesti mau belum tengok tengok lah Shawshank Redemption, wajib. Saya pernah tengok sikit-sikit saja. Lepas Yang tu- saya ingat tu yang tikus tu. Ada satu kali lagi ni kami di Samparita sama Faizal dulu sama Rong Irwan. Tiada sudah movie tapi ada ampai-ampai yang sudah terdownload, Escape from Alcatraz tu. Iya, itu pun Kami layan sudah. 3 jam movie dia dulu. Padahal cerita lama kan. Ya, cerita lama tapi kami layan juga. Tapi memang best cerita dia. Ya. Dia orang buat patung, dia orang kasih lubang dia macam Shawshank Redemption tu lebih kurang ada tidur sikit dia orang juga. Ada juga. Tapi cerita pasal apa ni Shawshank Redemption ni, cerita dia adalah dia ni tidak bersalah juga tapi dituduh untuk membunuh, dan orang sudah tahu yang dia ni tidak membunuh, yang penjara warden ni sudah tahu dia tidak membunuh, tapi dia mau kasih tetap di dalam sebab dia yang tukang urus dia punya ekonomi, dia punya keuangan semua di dalam. Dia mau kasih lepas. Macam bagian accountant. Account dia pandai bagus account macam-macam lah. Ya. Dia kasih maju tu library di dalam. Dia buat surat tiap-tiap hari kepada council untuk minta buku bantuan sampai dia orang tak tahan sudah. Sebab tiap-tiap hari ribu orang kau dapat tiap-tiap tahun. Padahal tiada Lasas- apapun. Ya, lasas dia orang hantar buku sebab malas mau layan sudah. So dia kasih buat library apa semua dalam. Tapi satu hari ni rupanya selama 2 tahun setengah, 4 tahun setengah sebenarnya, dia kurik lubang tu dinding yang besar dia lebih kurang 5 meter. Tiap malam dia kurik sikit. Dia minta dia minta lah tukul yang untuk buat ukir tu. Untuk dia buat chest macam-macam lah dia buat. Rupanya dia mau kurik tu tapi sambil-sambil. Setiap hari dia akan masukkan dalam dia punya poket ini ada lubang untuk dia kasih lepas tu batu yang dia kurik. Baki-baki. Asal dia pergi luar, buka sebab dia kasih keluar lepas. Setiap hari sampailah dia boleh tembus. Satu hari itu dia sudah kaji betul-betul, dia minta lagi poster apa semua, konon dia minat entah Marilyn Monroe ke siapa. Dia lekat rupanya situ lubang dia dapat lekat. Satu hari itu dia tahu sudah hujan, musim hujan sudah kan. Dia tunggu tu petir, dia hantak tu pipe. Asal petir dia hantak tu pipe. Dan itu pipe adalah pipe manhole yang boleh buat ngam-ngam dia saja seluas 5 padang bola. Dia punya panjang dia. Panjang dari 5 padangan. Dan dia keluar dari situ. Dia merangkak Ya. sampai ujung. Ya. Oh. Good thing yang paling power dia, last hari terakhir dia punya warden yang jahat ni suruh dia polisi punya kasut. Rupanya dia kasih masuk, dia lepas keluar polis simpan di safe dia bilang. Semua dia punya kira-kira semua dia simpan di safe bah. Rupanya sepanjang dia di dalam ini prison, dia sudah buat akaun palsu di luar, proxy account di luar atas nama yang proxy, dan semua duit tu warden masuk di situ. Dia keluar sejak dia tukar dia punya identiti kepada proxy yang dia buat tu, dan wujudlah ada birth certificate, ada semua ada. Hui, Dia ambil tu duit di bank. Jadi dia keluar dia kaya. Dia kayak what the heck lah. it's the best movie, sangat-sangat sedap tu movie, serius sedap.
Itu kasut, berbalik kepada kasut yang dia suruh polish tuh. Lepas dia suruh polish tuh kan, dia simpan, rupanya kasut dia yang disimpan dalam tuh. Dia ambil itu kasut. Dia ambil itu kasut. Dia bawa Dia keluar. bawa pergi keluar. Dia masuk dalam dia bawa sabun. Dia bawa sabun, lepas tu dia bawa plastik dalam baju dia supaya dia tukar bila dia, sebab dia tahu dia bau. Sampai dia keluar di piano tu kan, dia dapat keluar, dia mandi pakai air sungai tu kan. Dorang jumpa tu sabun sana. Baju-baju buruk apa yang bau tadi semua jumpa. Tapi dia tidak main sabun maksudnya. So itu Shawshank Redemption. Okey, kedua Escape of Alcatraz. Yang saya sudah cakap tadi, Escape of Alcatraz ni based on true story. 3 orang ni sampai sekarang tidak tahu dorang berjaya ataupun tidak, tapi ada banyak cerita yang dorang dijumpa di Peru. Yang 3 orang ni salah satu ni terjumpa dorang macam kenal, lepas tu dorang tukar identiti, dorang tinggal di Peru. Itu tidak tahu betul sahih atau tidak. Tapi banyak yang cakap kena jumpa sudah mayat dorang sahih, tapi saya ada tengok satu History Channel pasal Alcatraz. Dia punya descendant ni, dia punya keturunan dia membuat DNA test. So dorang buat DNA test yang dorang jumpa anu tu kan, dorang minta kebenaran, dorang dapat lah. Susah bertahun-tahun lah dorang uruskan, rasa dapat lah urus untuk dapat DNA test. Dan itu DNA test bukan DNA yang dorang punya DNA. Maksud dia bukan dorang punya pacik lah yang mati, yang kena jumpa tu, yang mati tu. So dorang cakap yang mati tu dia adalah pacik dorang lah, begitu gitu. Begitu. Tapi bukan. Dorang sudah terkubur lagi tu, ada funeral apa semua lagi. Dorang terpaksa kurik balik untuk cek balik tu dia. Dorang dapat kebenaran, local authority dapat itu ini semua, dapat genetik sekali cek dengan dorang punya anu kan langsung tidak match. Tidak match langsung. So tiada dorang begini bani polis, dorang macam tak tahu sudah apa mau buat. Dorang kasih proxy siapa-siapa kasih mati untuk tutup cerita yang konon-konon dorang berjaya tangkap lah. Malu lah bandar dapat tangkap kan. Nah, itulah Pak. Alcatraz memang antara paling susah mau break wah. Okay, last kali Escape Plan yang pertama. Si Sylvester Stallone. Saya agak menarik juga walaupun dia punya movie. Ya, bagi saya yang kedua ada berapa. Tapi yang pertama saya sangat suka sebab dia betul-betul mau cuba sama ada kau beli break atau tidak. Dia punya kerja ini mau masuk prison siapa untuk kasih tahu masalah itu prison lah, macam mana orang boleh lari semua. Cari prison mana yang orang bilang kuat mustahil untuk di betul-betul. Betul-betul yang paling power dia akan dapat. Kristal lagi apa semua, tapi dia dapat break juga. Wow. Kamu tahu kenapa dia break? Sebab dia itu film dia. Ya betul. Itu film dia, betul. Okey, itu 3 movie daripada saya. Kenny. Saya suka Escape Plan tu satu. Yang satu ni kamu pernah tengok Con Air? Yes. Nicolas Cage. Ya. Kapal terbang tu kan, dorang terlepas dari kapal terbang kan. Ya, apa tu? Penjahat juga, inmates juga yang be take over tu plan. Lepas tu yang lain-lain ni macam dia ex-ranger betul kan? Apa ni? Ex-army juga kan. Jadi dia tidak suka lah, jadi dia yang memberontak lah. Ya, tapi sebenarnya dia tidak bersalah kan? Ya, tidak bersalah pun. Tapi shock lah tu movie itu. Itu memang original soundtrack dia pun top. Kan? Top sangat. Ada kan? Ya. Okay. Itulah itu. Yang kedua, yang ketiga, The Count of Monte Cristo. The Count of Monte Cristo. Best juga. Itu best. Count of Monte Cristo. Betul. Dia banyak anu nih kan, banyak apa nih versi banyak film versi, kan. ya. Dari yang lama sampai yang baru. Yang saya suka nih yang 2002 punya lah. Yang si Leonardo DiCaprio kah? Macam yang dia kan suruh pakai topeng tu kah? Bukan. Bukan. Okay. Bukan. Ada satu lagi. Okay, alright. Tapi itu salah satu yang saya suka. Monte Cristo. Sebenarnya dia kena tapuk bahkan untuk kena masuk pergi prison kan? Iya, tapuk tuh. Dia kena tapuk bah sebenarnya. Dan dicakap mati tapi berjalan mati kan? Tidak mati. Terus tiba-tiba dia muncul balik. Jadi count. Jadi count dia terus. Okay. Alright. Itu dari saya lah. Zal, ada movie ada mana kan movie Malaysia yang prison breaking? Ada kah? Saya cari tiada. Macam tiada kan? Yeah. Tiada pula kan. Tapi saya rasa Asian adalah Philippines ataupun Indonesia. I think ada. Escape from Pudu. Wow. Aku dah kamu sudah sebut semua tadi lah. Itu jauh tambah itu ialah Prison Break yang Prison Break. Okay. Talking about Prison Break, sebab Faizal pun selalu cakap pasal Prison Break. So dia series. Itu antara top selling di international tau. Prison Break. Cuma dia drop sikit bila orang tahu dia konon-konon gay. Dah tahulah betul ke tidak? Selepas habis semua itu. Lepas habis semua lah. What? Dia dicap gay lah. Ya, tapi dah tahulah. Michael Scofield dia punya hero. Nama dia dalam sana lah. Padahal dan dia datang Malaysia berlakon dalam Carry Production kan? Apa tajuk itu ah? Enggak, itu tu yang dia punya abang. Abang dia, abang dia. Si Michael Scofield. Michael Scofield tu yang kena cakap gay kan? Ya, Michael Burrow gitu. Burrow, okay. Burrow.
itu pula. Tapi Prison Break memang antara series yang Sampai sekarang aku masih lain. Kalau boring sudah aku tengok di Lain- Netflix, aku cek tengok balik. Oh. Tapi aku tengok part-part yang aku rindu, tengok. ha. Kau lain lah di Netflix ada tuh. Aku ndak pernah tengok, tapi dia punya efek dan aura dia tu memang sampai sekarang orang cakap-cakap Prison Break. Sampai Si Net pun producer pun tengok Prison Break. Banyak kali Apa yang betul. tatu di belakang tu Zal? Dia punya kisah macam gini. Dia baru mula cerita tu apabila coba abang dia sinopsis dituduh membunuh Okey. orang penting dalam politik. Okey, tapi tidak. Lepas tu dia jumpa abang dia tanya betul-betul. Betul kau bunuh ke tidak? Abang jawab dia tidak. Okey. Okey, dia terus keluar. So, abang dia ditempatkan satu penjara yang sangat ketat. So, dia mau masuk sana tu, dia study pasal tu penjara, blueprint dia semua. Dia mau ingat tidak dapat. Last dia buat tattoo di belakang dia, blueprint tu penjara. Wow. Dia buat dalam satu malam gitu. Di mana dia buat? Dia cari mana pakar-pakar tattoo tu, dia desain Di sendiri. dalam penjara? Enggak, Oh, di luar, masa di luar. Dia desain, lepas tu dia suruh pakar tattoo tu buat, Okey. sudah buat. Lepas tu dia tengok apa kesalahan jenayah yang dia boleh termasuk di penjara abang dia. Dia pergi rompak satu bank lah. Oh. Terus dia kasi masuk sana. Masa best tu dia tuju pada abang dia. Okey, kau mau selamat aku macam mana kita mau keluar sini, dia bilang. Dia buka baju dia, Oh, tengok tengok. betul-betul bang. Abang dia tengok, terkejut. Tapi dia buat macam decipher lah, lampu Ya. direct lah. Clue lah. Wah. Tapi part-part dia tu sangat kan banyak apa? Complicated dia punya. Banyak yang di luar jangka lah. Okey. Netflix ada layan. Ya, layan dulu Prison Break kan. Mau tengok ni tahu. Layan. Lama Season tu. 1 pun sudah mantap gila. Dia berapa season Zal? Ada 5 kah? Macam 5 season kan? Ya, Season okey. Macam mana mulai tu? Satu season ada berapa episod? 12 episod kah? lupa aku. Tapi dia Tapi ada memang- satu lagi season finale tu yang 2 tahun lepas. Dia sudah keluar lah. Kan last season dia tu kan Michael Scofield mati. Oh, okey. Tapi ramai yang marah kan dia mati. Lepas tu yang kelima tu hidup dia balik. Macam dorong balik kepada Ya. sebelum dia mati punya cerita Enggak, lah. sebenarnya Dia tidak nak mati pun. ya. Oh, wow. Coy. Plot twist tu. Okey. Plot twist ah. Long twist habis. Oh, saya movie pun saya susah mau catch up apalagi Tapi series. last dia itu pun penutup dia memang mantap lah. Okey. Rupanya selama ini dia di penjara juga. What? Dia orang mati kan dia yang dia sudah dikubur tuh kan. Aha. Soalnya bukan dia. Dia itu diambil masuk ke penjara untuk kasih keluar satu orang lagi. Oh, Tapi wow. dengan syarat diksi mati dia punya identiti. Oh, dia. Tukar identiti Oh, lah. begitu. Wow, man. Plot twist habis tu. Macam mau layan je Itu ni. pun dong terjumpa tanpa sengaja lagi tuh. What? Ada orang ambil gambar abang dia ternampak terkejut. Ini Michael Scofield. Oi. Ya, Oi, spoiler ni Terus tahu. abang dia cari semua kawan-kawan dia. Kawan-kawan dong dulu escape sama-sama. Semua terus excited. Kamu tengok Santos banyak plot twist dia lah. Oh, Okey, yo, okey, mau layan. layan ni tahu. Layan PKP ni layan. Alright guys, itu saja kita punya Yeah. subjek. Kita akan Yeah. berehat dengan bukan berehat, kita akan akhirkan dengan lagu si Faizal. Iya, lagu Malaysia pun pilihan sudah start saya. main sekarang baru beberapa menit. Kita akan layan Malaysia lawan Bahrain. Sedar tidak sedar kan sekarang sudah jam 12 setengah. 12.30. Apapun saya mau ucapkan thank you to producer my wife Nat and Ingrid. Thank you very much untuk kita punya season baru ni. Thank you, Hopefully thank you. kita tidak masalah lagi network di masa-masa akan datang. Selamat Hari Raya kepada semua muslimin muslimat di seluruh dunia, kepada siapa yang orang yang celebrate dan juga kado tadau Katagazo Tagayado Kamatan. Kamatan. Kotobian tadau Tagayado Tagayado Kamatan. Kamatan, Gitu kan. Kita akhiri kita punya tajuk kita punya episode kali ini Dengan dengan lagu lagu pilihan saya itu Cinta Terbaik daripada Cassandra dan di cover oleh Tami Aulia. Oh, Tammy Olia. Ya. Okay. Nice. Enjoy the music guys. Saya Okay. Ricardo. Saya Kenny. Dan saya Faizal. Kami dari Lagu Dalengan Podcast yang pertama di Kota Madu. Ciao, cin, ciao. Ciao, Bella, ciao. Tapi sebelum tu Ken, jangan tunggu saya habis. Saya mau tanya kamu. Ah. Kalau Bruce Lee ni ada vegan punya brother, dia dipanggil apa? Bruti. If Bruce Lee has a vegan brother, what do they call them? Call him Broccoli. Ciao guys. Bye. Bye. Hilangkan wajahmu di hatiku, meski malam mengganggu. Hilangkan senyummu
cinta padamu. Meski ku bukan yang pertama di hatimu, tapi cintaku terbaik untukmu. Meski ku bukan bintang di langit, tapi cintaku yang terbaik. Jujur saja ku tak mampu untuk pergi menjauh darimu, meski hatiku ragu. Kau tak di sampingku setiap waktu, ku sadari aku cinta padamu. Meski ku bukan yang pertama di hatimu, tapi cintaku terbaik untukmu. Meski ku bukan bintang di langit, tapi cintaku yang terbaik. Oh, meski ku bukan yang pertama di hatimu, tapi cintaku terbaik untukmu. Meski ku bukan bintang di langit, tapi cintaku yang terbaik. Oh, meski ku bukan yang pertama di hatimu, tapi cintaku terbaik untukmu. Meski ku bukan bintang di langit, tapi cintaku yang terbaik. Tapi cintaku yang terbaik. Oh, tapi cintaku yang terbaik. Ini cerita Dapur Net.